Ah uh, nampak ni Fazana. Nampak. Slide show. Nampak cikgu. Okey. Uh, kita mula. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat pagi. Bersama dengan cikgu Ruslan bin Kamarudin. Kita buat Google Meet nah uh, 2 jam untuk matematik tambahan nah. Uh, tingkatan 5. Hari ni 15 Ogos 2021 Ahad eh. Jadi kita bersiaran pukul 11 pagi sehingga pukul 1 petang eh. Dalam tempoh 2 jam eh. Ha ini iklan macam biasa iklan eh, membakar semangat anak-anak sekalian. Jadi selamat datang eh. Nur Fazana, Nur Farhana, Dania daripada Melaka eh, dalam grup ni. Okey, pagi-pagi ke rumah Kak Siti. Admin amat diminati. Sarawak di bawah Sabah. Target admin ditambah. Ha, ini iklan pembakar semangat ni. Scan dengan My Sejahtera. Cikgu nak ucap salam sejahtera. Tangan patah dagu lebam kena marah baik diam. Jawab soalan jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan marah, jangan pergi. Saja nak ucap selamat pagi. Dalam laut ada mutiara. Cikgu nak ucap salam sejahtera. Ha, ini pantun lah, pantun sebelum kita mula lah. Jadi yang ini cikgu bagi uh, satu maklumat. ya Lima ni boleh juga ditulis sebagai lima berkuasa satu. Dan 5 berkuasa 1 tu boleh ditulis sebagai 5 berkuasa setengah kali 2. Setengah dengan dua ni kalau cikgu darab balik, dapat balik satu semula. Eh. Kemudian setengah ni masuk di dalam kurungan, dua letak di luar kurungan. Eh. Dan lima berkuasa setengah, cikgu boleh tukar kepada punca kuasa lima. Ha, punca kuasa dua lima ni adalah lima berkuasa setengah. Jadi lima, punca kuasa lima berkuasa dua, nilai dia tengok daripada awal adalah lima lah. Jadi punca lima berkuasa dua, nilai dia lima. Jadi kalau cikgu tulis punca kuasa dua lapan berkuasa dua, nilai dia lapan. Punca kuasa dua dua belas berkuasa dua, nilai dia dua belas. Haa, tu dia. Jadi cikgu bagi satu soalan yang ada menggunakan maklumat yang cikgu bagi ni. Okay, cuba tengok yang ini ya. Cari nilai bagi uh, punca kuasa dua tolak punca kuasa tiga darab dengan punca kuasa 8 tambah punca kuasa 12. Ya ini masuk kategori soalan uh, tajuk set ya. Eh. Index log dan set. Ah ha, ni soalan cert lah set. Cert. Jadi punca kuasa 8 ni boleh ditulis sebagai punca kuasa 2 4 darab 2. Kemudian kita kerat di tengah-tengah dapatlah punca 4 darab punca 2. Dan punca 4 tu boleh tukar kepada nilai yang Punca kuasa dua empat ni boleh tukar kepada nilai dia dua lah. Jadi punca lapan ni jawapan dia dua 2 punca dua. 2. Ha, okay. Kemudian dalam soalan ni ada punca kuasa dua belas. Jadi punca dua belas tu cikgu tukar empat darab tiga. Ha, tolong guna no, nombor di mana nombor ni boleh melahirkan jawapan nombor bulat. Jangan dua belas tu kita guna punca kuasa dua enam darab dua. Jadi enam dan dua tu tak boleh melahirkan nombor bulat. Jadi punca 12 ni cikgu guna punca 4 darab 3. Sebab punca kuasa 24 ni dia boleh melahirkan nombor bulat 2 sebagai jawapan. Eh. Jadi punca 12 ni adalah 2 darab punca 3. Ah ha, tu dia. Okey kita pergi kepada soalan ni. Ha, jadi punca 8 ni cikgu tukar kepada 2 punca 2. Punca 12 ni cikgu tukar kepada 2 punca 3. Okey. Kemudian nombor dua yang ada di belakang tu cikgu keluarkan sebagai faktor. Ha, cikgu tanda dengan garisan hijau tu. Keluarkan dua sebagai faktor, letakkan dua di hadapan kurungan. Eh. Kemudian kita salin apa yang ada di belakang tu. Okey. Dan punca dua tolak punca tiga ni. Kemudian darab dengan punca dua tambah punca tiga ni. Yang ini sebenarnya berasal daripada faktor. Punca kuasa 2 berkuasa 2, tolak dengan punca kuasa 3 berkuasa 2. Ini ha, faktor dia. Punca 2 berkuasa 2, bila tolak dengan punca 3 berkuasa 2, dia dapat balik punca 2 tolak punca 3 darab dengan punca 2 tambah punca 3. Itu ha, hasil usul lah. Dan tadi cikgu dah bagi nota tadi pada slide yang pertama tadi. Punca 2 bila berkuasa 2, nilai dia 2. Punca 3 berkuasa 2, nilai dia 3. Jadi dua tolak tiga dapat negatif satu. Dua darab negatif satu melahirkan jawapan negatif dua. So inilah jawapan untuk soalan ni. Eh. So jawapan dia negatif dua. So cikgu bagi tip. Ah, eh. Ha, ni tip, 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 tip. yo. A kuasa dua tolak B kuasa dua. Faktor dia A tolak B, A tambah B. Kalau kita jumpa faktor di hadapan, M tolak N darab N tambah N faktor yang duduk di depan ni, dia adalah datang daripada M kuasa 2 tolak N kuasa 2. Jadi kalau kita jumpa punca 6 tolak punca 5, darab dengan punca 6 tambah punca 5, dia datang daripada punca 6 berkuasa 2 tolak punca 5 berkuasa 2. Punca 6 berkuasa 2 nilai dia 6, Punca lima berkuasa dua, nilai dia lima. Jadi, enam tolak lima, jawapan dia satu. Okey, anak-anak semua boleh faham tak ni? Farzana boleh faham? Faham. Okey, bagus. Cikgu nak tengok kalau ada yang masuk eh. Okey. Naufal dah masuk, Irfan pun dah masuk eh. Jadi, selamat kita belajar lah untuk hari ni eh. Naufal dan Irfan eh. Cikgu ambil catatan. Anis okey Anis? Okey cikgu. Okey bagus. Okey ini contoh soalan uh, index, indeks eh. ya. Anis, dia suruh bukti kan. Buktikan 8 berkuasa N tambah 3 tolak 6 darab 2 berkuasa 3 N tambah 5. Bahagi dengan 2 berkuasa N darab dengan 4 berkuasa N tambah 3 dan diberitahu jawapan dia lima. Untuk mengetahuan anak-anak semua, soalan bukti ni biasanya kita ambil yang bahagian yang susah ataupun bahagian yang panjang. Jadi maknanya kalau kita tengok antara kiri dan kanan, kini kiri tu bahagian kiri tu lebih payah. Berbandingkan dengan sebelah kanan tu, sebelah kanan tu lima. Jadi kita ambil sebutan di sebelah kiri. Kita ambil left hand side. Ha, tulis left hand side. LHS ni left hand side ambil bahagian sebelah kiri. Okey, cikgu ambil sebutan sebelah kiri ni. Jadi daripada sebutan yang awak ambil ni, awak buat dia, awak godam dia, godam, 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 godam. Akhir sekali, keluarkan lima sebagai jawapan akur dengan bahagian di sebelah kanan. Itu makna pembuktian eh? kalau jumpa bentuk soalan seperti ini. Ambil bahagian yang susah, kita buat. Kita buat penyelesaian langkah demi langkah dan dah akhir sekali Jawapan dia pasti keluarkan jawapan lima. Tidak ada penipuan dalam sebarang langkah yang kita buat. Ha, mana kaedah tu kena betul lah. Ada setengah dia dia tulis tak apa-apa, tiba-tiba dia samakan dengan lima. Ha, tak boleh begitu lah. Awak kena lakukan, tunjukkan step by step tu dengan step yang betul lah. So yang ini kita pecah dulu saya dah, saya dah ingatkan. Mana-mana nombor yang berkuasa, tambah dan tolak boleh pecah dua lah. Maknanya 8 berkuasa n tambah 3 ni boleh pecah kepada 8 berkuasa n dot 8 berkuasa tambah 3. Kemudian 2 berkuasa 3 n tambah 5 ni boleh pecah kepada 2 berkuasa 3 n dot 2 berkuasa tambah 5. Begitu juga dengan yang bawah ni. 4 berkuasa n tambah 3 ni awak boleh pecah kepada 4 berkuasa n dot 4 berkuasa tambah, tambah 3. Macam cikgu buat lah dan semua kurungan yang ada tu cikgu tukar dengan dot eh. kurungan bermaksud darab, dot pun bermaksud darab eh. kemudian nombor yang ada dalam ni kita permudahkan 8 berkuasa 3 tu kita permudahkan 2 berkuasa 5 tu kita permudahkan 4 berkuasa 3 tu pun cikgu permudahkan ha, macam tu ha, okey jadi 8 berkuasa 3 cikgu jadikan 5, 1, 2 kemudian 2 berkuasa 5 cikgu jadikan 32 Kemudian empat berkuasa tiga, cikgu jadikan dua puluh empat. Kemudian cuba tengok yang di bawah ni anak-anak dua -anak, berkuasa n dot empat berkuasa n untuk pengetahuan anak-anak kalau kuasa dia sama dua dengan empat ni dibenarkan darab dua eh. berkuasa n dot empat berkuasa n kuasa yang sama dua dan empat boleh darab jadi dua darab empat dapat lapan berkuasa n kemudian dua berkuasa tiga n yang di atas ni. Awak boleh masukkan tiga ke dalam, N keluar. Ni, dua berkuasa tiga N ni, tengok mouse cikgu ni. Cikgu masukkan tiga ke dalam, N cikgu tolak keluar. Ha, dapat yang bawah ni. Kenapa cikgu buat begitu? Supaya dua berkuasa tiga tu, cikgu tukar kepada lapan. Eh? Ha, tu. Jadi dua berkuasa tiga tu, cikgu tukar kepada lapan. Dan enam, dengan tiga dua ni bila cikgu darab, melahirkan satu sembilan dua. Eh? Kemudian kita lakukan proses pemfakturan di, seba, di bahagian atas. Kita keluarkan 8 kuasa N. Keluar di kiri, keluar di kanan. 8 berkuasa N sebagai faktor. Jadi bila 8 berkuasa N tu keluar, tinggallah 5, 1, 2 di hadapan. Bila 8 kuasa N keluar, tinggallah di belakang dia 1, 9, 2. Kemudian 8 berkuasa N di atas, 8 berkuasa N di bawah, sebutan yang sama, bolehlah cikgu batal. So, yang tinggal 512-192 bahagi dengan 64. 512-192, cikgu dapatlah 320. 320, bila cikgu bahagi dengan 64, melahirkan 5. Itu contoh buktilah. Ha, terbukti. Ha, tulis kat situ. Terbukti. Ha. Dia suruh bukti. Dah dapat jawab, kita tulis perkataan terbukti. Kalau dalam bahasa Inggeris, dia suruh proof, awak tulis perkataan proven. Ah, ha, itu dia. Dan untuk mengesahkan dia betul, turunkan tanda tangan. Ya <laughs> ha, itu cikgu lawak je lah. Tak payahlah besok dalam peksa awak letak tanda tangan. Ya. Okey. Ha, okay. Ha, itu kaedah. Boleh faham tak ni? Respon sedikit, boleh? Boleh tak ni? Boleh. Hmm. Boleh, boleh, Cikgu. Oh. Ah, okey. Okey, yang ini pula, ah, soalan begini ya. Eh. Kalau awak jumpa soalan indeks seperti ini, dia punya kunci dia, tengok nombor yang mudah lah. Kalau awak tengok sini, 2401. Lepas tu awak nampak 343. Kemudian awak nampak 49. Jadi signal dia, signal dia duduk pada 49. Sebab nombor tu kita boleh congak tu. Jadi 49 tu adalah 7 berkuasa 2. Bila tujuh berkuasa dua, kita guna nombor tujuh bermakna 2401 dan 343 mesti ada kaitan dengan tujuh. Ha, lepas tu kita gunalah kalkulator. Kita cuba cari ha, tujuh berkuasa apa melahirkan 2401 dan awak guna kalkulator tujuh berkuasa dengan apa nombor melahirkan 343. Jadi signal dia duduk pada 49 eh, Ha, ni soalan macam ni besok jawab cari nombor yang kecil lah. Jadi 49 tu nombor yang kecil. Boleh kita congak lah. Jadi 49 tu adalah 7 berkuasa 2. 343, 7 berkuasa 3. 2401 adalah 7 berkuasa 4. Jadi setiap nombor tu cikgu tukar dengan 7 ya. Eh? Ha, okay. Jadi 2401 tu 7 berkuasa 4. K tambah 1 letak di belakang dia dalam kurungan. 343, 7 berkuasa 3. Letakkan N tolak 2 di belakang dia dalam kurungan. Dan 7, 49 cikgu jadikan 7 berkuasa 2. Kemudian sebutan di kiri ni, 7 dengan 7 ni, bila status dia bahagi, 7 dengan 7 ni, bila status dia dah bahagi, hukum indeks mengatakan, kalau nombor tu sama hukum dah di sini bahagi, jadi bermakna kuasa boleh ditukar kepada operasi tolak. Eh. Jadi kita dapatlah 7 berkuasa 4 darab K tambah 1, Tolak dengan tiga darab n tolak dua sama dengan tujuh berkuasa dua. Jadi lahirlah tujuh di kiri tujuh di kanan tujuh di kanan tujuh di kiri. Bila lahir tujuh di kiri tujuh di kanan sama jadi kedua-dua kuasa ni turunkan ke bawah. Kuasa di kiri turun ke bawah. Kuasa di kanan nombor dua pun turun ke bawah. Ah ha, lahir yang ni. Kemudian ceku kembang empat kali k empat k empat kali satu empat Tolak 3 kali N, 3N. Tolak kali -tolak, tolak, tambah 3 kali 2, dapat 6. Kemudian, cikgu bawa 2 ke kiri. Cikgu bawa 3N ke kanan. Jadi, bawa 2 ke kiri, jadi tolak 2. Bawa 3N ni ke kanan, jadi kosong tambah 3N. Jadi, kita selesaikan 4 tambah 6, 10. 10 tolak 2, 8. Kemudian, kita nak N dalam sebutan K. Jadi, kita bawa 3 ni ke sebelah kiri. Bawa 3 ke kiri jadi bahagi. So dapatlah N ni, jawapan dia 4K tambah 8 per 3. Ha, ini maksud soalan Dia nak N sebagai subjek. Ada respon nak apa-apa? Ada apa-apa nak tanya? Semua yang berada di talian? Tak ada? Ha, maknanya faham lah tu. Okay. Okey. Ha, ah, ni. Okay. Ada seorang masuk ya. Eh? Okay. Cikgu nak tanya sikit boleh tak? Rosila Salji ni siapa? Respon sekejap. Amanina cikgu. Amanina. Okay, okay, okay. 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 Selamat masuk eh. Ke dalam grup ni. Amanina selamat belajar lah. Eh. Jadi ada tujuh orang eh. Boleh lah. Eh? Haa cikgu rasa okey lah tu. Ha, ini soalan uh, dia satu lagi soalan eh. Soalan log bergabung dengan indeks eh. Dia minta N dalam sebutan M. Dia bagi log 5 3 sama dengan M. 5 berkuasa 4 N tolak 3 sama dengan 75 eh. Jadi kita ada lot 53 sebagai m. Jadi kalau ikut hukum dia, 3 ni cikgu turun ke bawah. 3 turun ke bawah. 5 berkuasakan dengan m ni, 5 berkuasa m, tolong turunkan di bawah di sebelah kanan. Ah ni hukum ni kena sematkan dalam satu bari jiwa dan raga. Awak kena ingat ni. Sampai masuk universiti. Kemudian dia bagi soalan 5 berkuasa 4N tolak 3. Ada maklumat yang kedua ni. Sama dengan 75. Jadi awak nampak 5. Di sebelah kanan dia 75. Cuba kaitkan 75 ni dengan nombor 5 dan nombor 3 yang ada dekat situ lah. Jadi 75 ni cikgu boleh tukar kepada 3 darab 25. Ha 75 tu cikgu tukar kepada 3 darab 25. Kemudian nombor tiga ni, kita dah ada maklumat di sebelah kiri ni. Tiga ni bersamaan dengan lima berkuasa M. Ni maklumat dekat kiri ni. Tengok pergerakan mouse cikgu ni. So tiga ni, cikgu tukar kepada lima berkuasa M. Kemudian dua puluh lima ni, oleh kerana nombor lima dah lahir di kiri dan di tengah ni. Jadi dua puluh lima ni cikgu jadikan lima berkuasa dulu. Hari ni cara kita berfikir, kita olah balik maklumat yang diberi tu. Kemudian kita lahirkan lima pada setiap sebutan. Ha, jadi sekarang semua dah ada nombor lima. Kemudian sebutan di sebelah kanan ni, oleh kerana nombor dia lima, operasi yang digunakan darab dalam indeks bila darab kuasa jadi tambah. Jadi M dan dua ni cukup tambah lah. Kemudian lahirlah lima di kiri, lima di kanan. Lima di kanan, lima di kiri. Oleh kerana sama, turunkan power di kiri ke bawah, turunkan power di kanan ke bawah. Kemudian cikgu bawa 3 ni ke sebelah kanan, dia jadi tambah m tambah 2 tambah 3 jadi 5. Kemudian pindah 4 ke kanan, dia jadi bahagi. Itulah jawapan n dalam sebutan m. Okey, yang ada dalam talian ya, uh, kalau cikgu tak tunjuk boleh buat tak soalan ni? Respon Fazana Fazana? cikgu. Boleh? ya. Ha, boleh buat boleh, tak boleh. kalau cikgu tak tunjuk ni? Tak. Boleh. Kenapa? Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Uh, awak kena guna, kena guna soalan ni. Lepas tu kena pandai adjust maklumat dengan soalan ni. Uh, kena pandai adjust maklumat tu dengan soalan tu. Kita pandai main lah. Kena pandai main nombor-nombor yang dalam tu. Dan uh, kena libatkan juga hukum uh, indeks dalam menyelesaikan soalan seperti ni. Kena nampak lah. Ha, kalau tidak, soalan begini biasanya tergantung lah tak dapat dijawab. Okey, yang ini satu lagi soalan indeks. 2 eh. dan 5 ni kuasa yang sama. Cikgu nak beritahu kalau nombor yang sama, kalau nombor tu berkuasa dengan kuasa yang sama, nombor tu dibenarkan darab. Eh. Jadi kalau awak tengok sini, cikgu bagi tip ni 2 berkuasa X, darab dengan 5 berkuasa X, disebabkan kuasa dia sama, kedua-duanya X, Bermakna 2 dan 5 ni boleh darab. ya. Jadi 2 dengan 5 tu cikgu darab, dapatlah 10 berkuasa X. Jadi maknanya sebutan dekat kiri ni, cikgu darab, cikgu tukar kepada jawapan dia 10 berkuasa X. Kemudian 10 dah lahir, cikgu tukar ke 100 ni sebagai 10 berkuasa 2. Kemudian untuk sebutan di belakang ni, cikgu ambil 4 ni, cikgu darabkan dengan sebutan di dalam. Jadi 4 darab X, kemudian 4 darab 1. Dapatlah 10 berkuasa, 4X tambah 4. Boleh, ya? Eh? Kemudian 10 dan 10 ni, hubungan dia bahagi. Bila bahagi, hukum indeks mengatakan kuasa jadi tolak. Jadi 10 dengan 10 ni sama. Bila bahagi, kuasa dia jadi tolak lah. Jadi kuasa di atas, tolakkan dengan kuasa di bawah. Boleh, ya? Eh? Kemudian 4 tolak 2, aa, dapat 2. Sudah awak nampak 10 di kiri, 10 di kanan. 10 di kanan, 10 di kiri. Turunkan kuasa di kiri ke bawah. Turunkan kuasa di kanan ke bawah. Kemudian kita pindahkan 4x tu ke kiri. Jadi tolak. X tolak 4x dapat negatif 3x. Kemudian bawa negatif 3 ke kanan jadi bahagi. Menggerupo jawapan x keluar. Ha, itulah jawapan dia. Negatif 2 per 3. Jadi soalan ni kalau kita jawab, jawapan yang harus diberi adalah negatif 2 per 3. Eh. itu jawapan yang harus diberi untuk layak mendapat markah penuh. Eh. boleh eh? Ya? Boleh lah. Ini soalan simple ni. Simple ni. Tak ada masalah ni. Ha? ini soalan agak mudah. Okey, yang ini uh, cikgu nak tanya Pirdaus lah. Kalau baca soalan ni Pirdaus, Diberi Y sama dengan TX kuasa 2 tolak 6X tambah T tolak 8. Cari julat nilai T supaya Y adalah sentiasa positif bagi semua nilai X. Jadi apa yang harus kita buat ni Pirdaus? Ha, minta bantuan sikit. Apa awak punya idea untuk menyelesaikan soalan ni? Kalau dia kata Y adalah sentiasa positif. Apa makna ayat di situ? Y adalah sentiasa positif. Yang lain-lain pun boleh bantulah memberi pandangan dan idea. Cikgu nak dengar ni, apa idea dia? Y adalah sentiasa positif. Jadi kalau awak jumpa ayat, Y adalah sentiasa positif membawa makna lengkungan tu mesti berada di atas paksi X. Bila positif duduk di atas paksi X lah. Kalau yang negatif duduk di bawah paksi x. Jadi kalau y adalah sentiasa positif bermakna lengkungan tu berada di atas paksi x. Dengan erti kata lain, lengkungan tu dengan paksi x dia tak sentuh. Bila lengkung tak sentuh dengan paksi x bermakna kita harus menggunakan formula b kuasa 2 tolak 4ac kecil daripada sifar. Lengkungan positif duduk di atas paksi x. Maknanya lengkung tu dengan 4CA tak sentuh. Bila tak sentuh, kita bawa formula B kuasa 2, tolak 4AC, kecil daripada kosong. Ah ha, tu formula dia. Kemudian daripada sini kita tentukan nilai A, B dan C ya, nak masukkan dalam formula tu. So nilai A dia sebagai T, nilai B dia di tengah-tengah sebagai negatif 6, nilai C dekat belakang, so nilai dia T tolak 8 ya. Jadi ambil bacaan A, B dan C ni Kita ganti dekat maklumat depan ni So ganti B dengan negatif 6 A dengan T, C dengan T tolak 8 eh. Kemudian kita kembangkan negatif 6 kuasa 2 ni 36 Tolak 4T kali T dapat 4T kuasa 2 Tolak kali tolak tambah 4T kali 8 32T Kemudian kita susun bawa 4T kuasa 2 ni sekali dengan tanda tolak ke hadapan pindah 36 ni ke belakang ha, tu. kemudian kita pastikan untuk memudahkan pempakturan pastikan depan T kuasa 2 tu tak ada apa-apa nombor lah kebetulan depan T kuasa 2 tu ada negatif 4 jadi kita hilangkan negatif 4 ni nak hilangkan negatif 4 ni anak-anak bahagi setiap sebutan dengan negatif 4 jadi, cikgu bahagi setiap sebutan tu dengan negatif 4. Ha, bila cikgu bahagi, dapatlah T kuasa 2 tolak 8, T tolak 9. Harus diingat anak-anak, ha, bila kita guna operasi bahagi dengan nombor negatif, bila awak guna operasi bahagi dengan nombor negatif, jaga-jaga tanda kena ditukarkan. Nampak tak tanda ni? Daripada kecil, cikgu tukar jadi tanda lebih besar. Sebab saya guna, Pembahagian dengan nombor negatif Ingat ya eh, Bila kita guna bahagi dengan nombor negatif Simbol ketaksamaan kena terbalik Okey kemudian kita lakukan proses faktor ha, Dapatlah T tambah 1 T tolak 9 Besar daripada sipar Dan tolong ingat anak-anak Bila tanda lebih besar Untuk menentukan julat eh, Bila tanda lebih besar Untuk menentukan julat Tolong beri dua jawapan ya eh. Bila tanda besar, bermakna dua jawapan. So, cara nak tulis jawapan T ni Cikgu Salin, tambah satu, tukar, tolak satu. Kemudian T yang kedua ni Cikgu Salin, tolak sembilan, tukar jadi sembilan. Nombor yang kecil negatif satu, masuk tanda lebih kecil. Sembilan ni besar, masuk tanda lebih besar. Ha, tu jawapan. Dia. T ni Cikgu Salin, tambah satu, tukar, tolak satu. T, cikgu salin, tolak sembilan, tukar, positif sembilan. Kemudian kita tentukan mana nombor yang kecil, mana nombor yang besar. Negatif satu ni kecil, letak depan dia, tanda lebih kecil. Sembilan ni besar daripada negatif satu, letak simbol lebih besar di hadapan sembilan. Boleh faham, ah? Ha? Cikgu rasa boleh faham, tak? Ha, jelas tu penerangan tu. Jelas, ha? Ha, okey. Ha, ah, ini pun samalah. Diberi fungsi kuadratik fx sama dengan x kuasa 2 tambah px tambah 3p tolak 5. Dengan keadaan p adalah pemalar adalah sentiasa positif. Kemudian dia minta tolong cari nilai u dan d. Jadi perkataan sentiasa positif ni kita garis membawa makna kita harus menggunakan formula b kuasa 2 tolak 4ac Sentiasa positif bermakna kecil daripada kosong. Ha, itu formula dia. Ha, itu formula yang harus kita gunalah. Jadi ingat tu. Eh. Ha? Kemudian daripada fungsi kuadratik tentukan nilai A, B dan C. Kita nak masukkan dalam formula. Jadi nilai A dia satu. Nilai B dia sebagai P. Dan nilai C dia sebagai 3P tolak 5. Eh. Boleh ni? Anis? Anis? Boleh tak Anis? Boleh cikgu. Ah okey. Jadi P awak ganti dengan B ganti dengan P, A ganti dengan 1, C ganti dengan 3, P tolak 5. Kemudian cikgu kembangkan dapat seperti ini. Ha, ah, nampak tak? Tanda kecil. Bila tanda kecil, jawapan dia 1 Jadi cikgu lakukan proses pemfaktoran Ha, ah, dapatlah yang itu. P tolak 2, darab P tolak 10. Kecil daripada sipar. Jadi bila tanda kecil ni bermakna satu jawapan. Ha, tanda kecil ada satu jawapan. Cara nak tulis jawapan tolak 2 ni tukar jadi positif 2. Tolak 10 tolong tukar jadi positif 10. P kita salin letak di tengah-tengah. 2 -tengah. kecil daripada 10 letak tanda kecil kiri dan kanan. Itulah Uh, julat yang kita dapat. Kemudian, daripada soalan tu diberi maklumat. Jadi, maklumat tu kita letakkan dia di bawah ni. Uh, kemudian, kita lakukan proses perbandingan. Bermakna U di hadapan, uh, nilai dia sama dengan 2. B di belakang, nilai dia sama dengan 10. Itulah jawapan U dan juga B. Uh, boleh, ya? Eh? Hari ni cara kita memikirkan penyelesaian lah. Ha, cikgu rasa okey ni. Ha, tak tahulah kalau tak okey lah. <laughs> Rasanya okey ni. Ha, boleh lah. Ha? Aiman. Aiman tak ada malam ni hari ni. Boleh lah. Ha? Irfan okey Irfan. Boleh lah. Ha? ha. Okey tak ada yang masuk lah. Ha? Takat ni ada tujuh orang. Okey, tak apa. Boleh. Okey, Parzana. Awak cuba tengok soalan ni Parzana. Dia bagi dua kuasa K sama dengan lima. Tiga kuasa K sama dengan lapan. Dia minta jawapan untuk empat kepulauan lima berkuasa K. Apa idea yang awak nak buat ni Parzana? Apa nak buat? Apa yang harus kita buat dengan soalan ni? Dia tanya 4.5 berkuasa K Kena sama kena, kena ni kot Dapat daruk. jawab cikgu bagi okey tu, cantik okey tu Dapat, darah ha, okey okay, okay. okay lah daruk Okay Haji tak Okay Anis, Anis tolong bantu Anis Apa idea Anis Dia tanya uh. 4.5 berkuasa K 45 tu uh, apa pecahkan, yang awak nak buat? Pecahkan dia jadi nombor yang ada lima atau lapan. Macam mana? 4.5 lima tu uh, pecahkan dia jadi ada nilai yang apa darab apa jadi ada nilai lima atau lapan. Ah, ha, yelah macam mana? Sekejap. Ah, dia begini anak-anak bila awak jumpa soalan log dengan soalan indeks eh. Kalau soalan tu diberi dalam nombor perpuluhan, eh, awak tolong jadikan dia pecahan. Ha, dekat situ, signal akan diberi. Jadi, dia bagi 4.5 berkuasa K. 4.5 ni, kalau cikgu jadikan pecahan, dia adalah 45 per 10. Ha, ni, 4.5 ni, kalau kita jadikan pecahan, dia adalah 45 per 10. Okey, ya? Eh? Kemudian 45 per 10 ni, kalau dikecilkan dengan CP5, Cikgu dapatlah 9 per 2. Haa, okey. Kemudian kita darabkan kuasa tu dengan nombor atas dan bawah. So, dapatlah 9 berkuasa K bahagi dengan 2 berkuasa K. Eh. Okey. Jadi, 2 berkuasa K dah ada dah. Sama dengan maklumat dia. Jadi, kita boleh ganti dengan 5. Kemudian yang ada dalam ni 3 berkuasa K. Sedangkan di sini 9 berkuasa K. Jadi, 9 berkuasa K ni cikgu tukarkan kepada tiga berkuasa dua. Cikgu tukar ke sembilan ni tiga berkuasa dua. Lepas tu letak K di belakang dua. Ya. Ha, macam tu. Kemudian untuk gunakan maklumat ni, jadi K, dua K ni, dua K ni kita masukkan K ke dalam, dua ni tolak keluar. K masuk ke dalam, dua tolak keluar. K masuk ke dalam, dua tolak keluar. Ha, macam ni. Ha, K ke dalam, dua keluar. Dan tiga berkuasa K ni dah ada dah maklumat yang diberi. So tiga berkuasa K diberi nilai dia 8. So gantikan tiga berkuasa K tu dengan 8. Dan kuasa dua jangan lupa memang ada di belakang tu. Dan dua kuasa K di bawah ni ha, tukarkan dengan 5. Jadi tiga berkuasa K tukar dengan 8. Kuasa dua letak di sebagai kuasa dia. Dan dua berkuasa K tukar dengan 5. So jawapan dia adalah 64 Perlima ha, itulah jawapan. Jadi, cikgu nak ingatkan balik, setiap kali jumpa dalam soalan indeks yang berkuasa ataupun log dan soalan yang diberi itu dalam bentuk nombor perpuluhan, tolong jangan lupa menukarkan kepada pecahan. Ha, tapi jangan tak tahu pula besok 4.5 tu dalam bentuk pecahan apa dah jangan tak tahu. Ha. 4.5 bermakna 45 per 10 lah. Okey ya. Kita nampak lah tu. Ha, tu. Okey. Okey ini soalan uh, janjang. Janjang aritmetik. Janjang aritmetik mempunyai 10 sebutan. Jumlah sebutan ganjil adalah 245. Manakala jumlah sebutan genap adalah 305. Cari soalan A sebutan pertama. First term ni, bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu sebutan pertama. A lah dia nak A. B ni, beza sepunya. Common different. Simbol dia D. Ha, cuba fikir apa jawapan A dengan D. Dia beri janjang aritmetik. Dalam keadaan ada sepuluh sebutan jadi awak kena baca soalan rungkaikan dia dalam simbol matematik terjemahkan dia dalam matematik boleh Sapuan Sapuan Anis Sapuan Haris Sapuan. Bali. Ha. So ada 10 sebutan. Sebutan yang ganjil, jumlah dia 2 4 5. Apa sebutan ganjil? Sebutan ganjil bermakna T1, T3, T5. T7 T9 bila kita jumlahkan dia satu persatu tolong samakan dengan nilai yang diberi 245 Jadi sebutan ganjil ni T1 tambah T3 lepas tu tambah T5 tambah T7 tambah T9 samakan dengan 245 Okey T1 simbol dia A T3 ah ha, simbol dia A tambah tiga tolak satu D ni cikgu bagi contoh ni. Ha. T satu nilai dia A. Kalau T tiga, awak ganti N dengan tiga. Dapatlah T tiga ni A tambah dua D. Jadi sebutan dalam tajuk janjang aritmetik ni, formula dia adalah A tambah N tolak satu D yang cikgu bagi contoh. Eh. Jadi sekarang kita tukarlah T satu tukar dengan A. T tiga A tambah dua D. T lima A tambah empat D. T7 A tambah 6D T9 A tambah 8D Sama dengan 245 Kemudian kita permudahkan Kita tambah A dengan D ni So dapatlah 5A tambah 20D Kemudian kita dapati nombor ni boleh dikecilkan Cikgu kecilkan dengan bahagi 5 Jadi setiap sebutan ni cikgu bahagi dengan 5 ha, Dapatlah A tambah 4D sama dengan 49 kita namakan sebagai persamaan satu. Okay. Boleh ya? Ha, kemudian kita ambil pula maklumat yang kedua. Jumlah untuk sebutan genap pula adalah 305. Cikgu garis tu. Nampak tu cikgu garis. Sebutan genap bermakna T2, T4, T6, T8, T10. Ha, sebutan genap. Ha, T2 tambah T4 tambah T6 tambah T8 tambah T10 adalah 305. T2 A tambah D, T4 A tambah 3D, T6 A tambah 5D, T8 A tambah 7D, T10 A tambah 9D. Boleh ya? Awak masukkan dalam formula A tambah N tolak 1D tu, Ha, dapatlah jawapan untuk T2, T4 sampai T10. Kemudian kita carikan jawapan dia, kita buka kurungan ni, kita selesaikan A dan D, ha, dapatlah 5A tambah 25D sama dengan 305. Kemudian kita kecilkan sebutan ini, kita bahagi dengan 5 setiap satu. Dapatlah persamaan A tambah 5D sama dengan 61. Kita namakan persamaan dua. Jadi, cikgu ada persamaan satu, cikgu ada persamaan dua. Jadi, kita boleh selesaikan dua persamaan ni secara persamaan serentak. Ambil persamaan dua, tolakkan dengan persamaan satu. Siapa yang bunga, buka laptop ha? untuk belajar pada pagi ni? Awak aa, ada di atas meja awak ada handphone, boleh snap gambar lah boleh snap gambar soalan bersama dengan jawapan yang cukup bagi ya. Jadi kita selesaikan dua persamaan ni secara persamaan serentak. Jadi ambil persamaan yang kedua, tolakkan dengan persamaan yang pertama. Jadi persamaan dua tolak dengan persamaan satu lah. So bila kita tolak dapatlah jawapan D dia sebagai 12. Kemudian untuk dapatkan jawapan sebutan pertama A, kita ambil nilai D ni, kita ganti sama ada di persamaan satu ataupun di persamaan yang kedua. So, cikgu ganti D di persamaan yang pertama. Jadi, bila cikgu ganti D itu dengan 12, kita kira satu persatu dengan cermat dan teliti, melahirkan jawapan A sebagai satu. Itulah jawapan sebutan pertama. Boleh tak ni, Farzana? Boleh, boleh. Ah. <laughs> Mudah kan? Nina okey Nina? Boleh kan? Awak oh, tolong jangan lupa eh, ya, soalan yang cikgu bagi ni Awak snap gambar guna handphone eh. Ya. ha. Cikgu pun memang ada buat recording ni ha. Tengok ya ni ha. Ini soalan yang seterusnya Masih lagi dalam tajuk janjang ha. Ini pun janjang aerometik Sebutan pertama dalam janjang aritmetik adalah 24. Janjang aritmetik ni mengandungi 23 sebutan. Diberi bahawa jumlah tiga sebutan terakhir adalah 5 kali jumlah tiga sebutan pertama. Cari beza sepunya. Ha, cari common different tu beza sepunya. Cari d lah. Ah ha, cikgu terjemahkan dalam BM boleh eh? Ya? Ha, cuba cari apa jawapan D. Kita nak nilai D. Ha apa jawapan nilai D? Dan janjang aritmetik ni sebutan pertama dia 24 dan dia mengandungi 23 sebutan. Kemudian dia bagi syarat jumlah tiga sebutan terakhir adalah 5 kali jumlah tiga sebutan pertama. Jadi awak pakai maklumat itu untuk dapatkan nilai D. Ha cuba kira, boleh? Ah ha, tolong kira. Sebutan pertama A, nilai dia diberi 24. Ah ha, tulis 24. Kemudian dia mengandungi 23 sebutan. Ha, lepas tu dia bagi dalam maklumat soalan tu jumlah tiga sebutan terakhir adalah lima kali tiga sebutan pertama. Tiga sebutan terakhir bermakna kalau ada 23 sebutan, tiga sebutan terakhir adalah T21, T22, T23. Sebab dia ada 23 sebutan. Tiga sebutan terakhir dekat belakang lah. Mula dengan T21, tambah T22, tambah T23. Haa, tu dia. Is, yelah, ha, ganti dengan sama dengan. Lima kali. Lima, kita buat kurungan. Lima kali, lima, cikgu buat kurungan ganti untuk darab lah. Jumlah, tiga sebutan pertama. Kalau pertama tiga sebutan bermakna T1 tambah T2 tambah T3. Haa boleh kan? Eh? Jadi T21 ni adalah A tambah 21 tolak 1D. Haa pakai formula T ya. TN adalah A tambah N tolak 1D. Sebab yang ni janjang aritmetik. Jadi 21 ni adalah A tambah 21 tolak 1D. Jadi T21 ni A tambah 20D. T22, A tambah 21D. T23 ni, A tambah 22D. Sama dengan T1 adalah A, T2, A tambah D. T3, A tambah 2D. Ha. Yang ini patut okey lah. Okey. Kemudian sebutan di kiri ni, kalau cikgu permudahkan dapatlah 3A tambah 63D. Kemudian 5 yang dalam kurungan tu kalau cikgu kira dapatlah 3A tambah 3D. Kemudian sebutan di sebelah kanan tu cikgu kembang. 5 kali 3A, 15A. 5 kali 3D, 15D. Kemudian cikgu kumpulkan D dekat kiri. Cikgu kumpulkan A dekat kanan. Bawa 15D ke kiri. Bawa 3A ke sebelah kanan. Ha, macam itu. Bawa 15D ke kiri. Pindah 3A ke sebelah kanan. 63D tolak 15D dapat 48D. 15A tolak 3A dapat 12A. Kemudian dia nak D. Dia minta jawapan D. Beza sepunya. Bawa 48 ni ke kanan jadi bahagi. Kemudian A yang ada dalam tu tukarkan dengan nilai yang diberi. So nilai A adalah 24. Jadi tukar A dengan 24. Jadi A tu tukar dengan 24 bila kita buat penyelesaian keluarlah jawapan D, 6. Ah ha, itulah jawapan common different. Beza sepunya. Boleh ya? Eh? Boleh ni cikgu rasa awak mesti yakin boleh ya. Eh? Cuma kena fahamlah bermaksa, apa makna jumlah tiga sebutan terakhir. Macam mana kita nak tulis? Kena fahamlah apa makna jumlah tiga sebutan pertama pertama terakhir dua benda yang berbeza kena faham situasi dia macam mana kita nak tukar dalam bentuk tulisan simbol matematik ah ha, kena okey tu okey ha ni satu lagi contoh soalan ha ini kegemaran semua tajuk janjang masuk kategori janjang geometri ha di situ pun dia ada bagi maklumat dia jumlah sebutan kedua dan sebutan ketiga 12 manakala jumlah sebutan ketiga dan sebutan keempat 6 tolong cari common ratio ataupun nisbah sepunya ha, dia minta r ha, tolong cari jawapan apa jawapan r boleh <laughs> ha, boleh ni kena yakinlah yakin boleh kena yakin boleh ha? Okey, tak ada masuk dah. Kena yakin boleh lah ni. Kawan-kawan semua. Ah, ha, tu dia. Jumlah sebutan kedua dan sebutan ketiga. Sebutan kedua, T2. Sebutan ketiga, T3. Bila cikgu tambah, samakan dengan 12. Jumlah ni maknanya tambah. Ha, ha T2 tambah T3, sama dengan 12 dan tolong jangan lupa janjang geometri ni geometri progression aa, formula T dia adalah a darab r berkuasa n tolak 1 jadi t2 ni a r berkuasa 2 tolak 1 t3 a r berkuasa 3 tolak 1 ha, boleh eh Kemudian 2 tolak 1 dapat 1 3 tolak 1 dapat 2 dan biasanya kuasa 1 ni tak ditulis ya eh? Kemudian cikgu keluarkan AR sebagai faktor. Keluarkan AR di hadapan tinggal satu. Keluarkan AR di belakang tinggal R dalam kurungan. Namakan dia sebagai persamaan satu. Okey, kita gunalah maklumat yang kedua. Jumlah sebutan ketiga dan sebutan keempat adalah enam. T3 tambah T4 sama dengan enam. Haa, tu. T3 tambah T4 sama dengan 6. T3, AR berkuasa 3 tolak 1. T4, AR berkuasa 4 tolak 1. Sama dengan 6. 3 tolak 1 dapat 2. 4 tolak 1 dapat 3. Kemudian cikgu keluarkan AR berkuasa 2 sebagai faktor. Jadi bila cikgu keluar AR berkuasa 2, depan tinggal 1. Bila cikgu keluar AR berkuasa 2, di belakang tinggal R. Kalau cikgu kembangkan balik dapat balik yang atas ni ah ha, cikgu namakan dia sebagai persamaan yang kedua. Okey bila kita jumpa dua persamaan eh, dalam janjang geometri ingat ya eh, bila awak jumpa dua persamaan dalam janjang geometri tolong selesaikan menggunakan kaedah bahagi. Ah ha. kalau janjang aritmetik jumpa dua persamaan kita selesaikan menggunakan tambah ataupun tolak tetapi kalau janjang geometri lahir dua persamaan, tolong selesaikan secara bahagi. Jadi cikgu ambil persamaan dua, cikgu bahagikan dengan persamaan satu. Jadi ambil persamaan dua ni, kita bahagikan dengan persamaan yang pertama. Jadi jawapan pun samalah. Jadi makna 6 bahagi dengan 12. 6 bahagi 12 dapatlah 1 per 2. Ha, lepas tu anak-anak potonglah. A di atas matikan dengan A di bawah. Satu tambah R di atas matikan dengan satu tambah R di bawah. R kuasa dua di bawah R. R kuasa dua dengan R ni kalau cikgu matikan dia tinggal lagi satu R. Kemudian yang di tengah ni cikgu tutup. Jadi R ni jawapan dia satu per dua. Ha, itulah jawapan nisbah sepunya. Common ratio. Boleh ya? Ha? Jadi dalam janjang geometri ni kalau ada dua persamaan, awak selesaikan guna tolak ataupun tambah sampai ketua lah tak dapat jawab. Tolong guna bahagi. Ha, bila kita guna proses bahagi, ada proses pembatalan di situ dan akhirnya dapatlah R yang kita nak. Boleh tak ni Parzana? Boleh cikgu. <tolong> Jangan stres ya. Ha? Pagi-pagi ni kita kita, kita santai lah. Kita santai. Kita bersahaja. Orang kata bersahaja. Santai. Melihat matematik dengan penuh senyuman. Aa, dengan kuduk-kuduk dayi pula. Aa, santai Okey, Okay. Yang ini kita nak aa, julat K diberi dalam bentuk modulus. Modulus K tambah 3 kecil daripada 4. Ini soalan modulus ni. Boleh buat tak Pidaus? Apa awak punya idea Firdaus? Ha, macam mana nak kendalikan soalan ni? Firdaus? Bantu sikit? Ha, senyap dah. <laughs> naupal. Bantu cikgu Naupal. Bantulah cikgu ni Naupal. Macam mana nak, nak menyelesaikan soalan melibatkan uh, tanda modulus ni? Tiang tu kita panggil modulus. Eh? Ha, macam mana nak buat? Okey lah Anis. Anis bantu Anis. Uh, pindahkan modulus tu ke empat tu. Macam mana? Pindahkan modulus tu ke empat. Uh, dia punya kaedah dia senang sahaja. Buang modulus. Dua-dua tiang tu awak buang. Bila cikgu buang kedua dua tiang, ha, uh, dapat yang ini. Ha, uh, lepas tu nak buat apa Anis? Selepas so, tiang telah dibuang. Bila awak buang tiang, aa, tinggal K tambah tiga kecil berempat. Lepas tu nak buat apa Anis? Ah, kita salin. Ambil tanda kecil ni, awak salin di sebelah kiri. Ha. Lepas tu ambil empat ni, awak jadikan negatif empat. Ha, itu dia. Ha, dia. Kemudian aa, kita bila kita nak julat K, pastikan K duduk di tengah seorang diri. Sedangkan dalam ni ada tiga ni. Jadi kena hapuskan tiga tu. So nak, nak hilangkan tiga dekat tengah tu. Jadi cikgu tolak dengan tiga. Bila cikgu tolak di kiri. Bermakna kena tolak. Bila cikgu tolak di tengah dengan tiga. So di kiri pun tolak dengan tiga. Di kanan pun tolak dengan tiga. Okay. Kemudian kita selesaikan. Tolak empat, tolak tiga, tolak tujuh. Tiga tolak tiga kosong. K tambah kosong K. Empat tolak satu. Empat tolak satu. Tiga. Inilah jawapan julat. Ha, macam itu. Ha, boleh ya? Buang kedua-dua tiang. Kemudian awak dapat K tambah 3 kecil pada 4. Ambil simbol kecil. Kita copy letak di hadapan K. Lepas tu ambil 4. Tukar tanda sebagai negatif 4. Letak di hadapan sekali. Oleh kerana dia nak julat K. K bersama dengan 3. 3 perlu dihapuskan. Nak hapuskan tiga di tengah tu Cikgu guna tolak tiga Jadi bila awak guna tolak tiga di, di tengah Tolong gunakan juga tolak tiga Di kiri dan juga di kanan Kemudian awak buat penyelesaian Menggelegak jawapan dia keluar Itulah jawapan julat K besar daripada negatif tujuh Kecil daripada satu ha, Ah tu dia Boleh ya eh, Anis? Anis? Boleh cikgu Faham ah? Ha? Biasa tengok tak solat ni Anis? Pernah, Benar, pernah tengok. Ha? ah, benarlah tengok. Ha, ah, kemudian tahu nak jawab? Uh, boleh? Tak. Ha, ah, ni kat cikgu tunjuk lah, boleh faham lah. Ha? Simple lah. Macam mana pula kalau simbol dia terbalik? Soalan yang sama tetapi simbol dia lebih besar. Ha, ini soalan tanda lebih kecil. Macam mana pula kalau simbol dia, dia kita bagi simbol lebih besar. Ah ha, macam ini. ah ha, simbol lebih besar. Ha, macam mana nak jawab kalau simbol lebih besar pula ha, Simbol lebih besar Siapa tahu macam mana nak buat Yang tadi simbol lebih kecil Yang ni pula simbol lebih besar ha, Sama juga Awak buang modulus Awak buang modulus Kemudian ha, Selepas awak buang modulus K tambah 3 tu tulis dalam kurungan Kemudian di hadapan dia tolong tulis tanda tambah dan tolak buang modulus letak k tambah 3 tu dalam kurungan di hadapan kurungan tu letak tambah tolak ini kaedah untuk simbol lebih besar kemudian cikgu tutup tanda tolak kalau cikgu tutup tanda tolak dapat yang inilah kemudian cikgu buka kurungan dapat seperti ini okey cikgu tutup tanda tolak dapat yang ini kalau cikgu tutup tanda tambah dapat yang sebelah kanan tu kalau cikgu tutup tanda tambah dapat yang sebelah lah. Kemudian sebelah kiri ni cikgu buka kurungan ha dapat macam ni. Kemudian bawa 3 ke kanan jadi tolak. Jadi k besar daripada 4 tolak 3 1. Inilah jawapan pertama. Sebab tadi saya dah ingatkan cikgu dah ingatkan bila tanda besar mesti keluarkan dua jawapan. Jadi yang ini jawapan yang pertamalah. Kemudian kita hilangkan negatif ni, nak hilangkan negatif ni cikgu darab dengan negatif. Ha nak hilangkan negatif darab dengan negatif Okey. Ha, dapat inilah. Dan di sebelah kanan ni, kalau cikgu darab dengan negatif, dia keluar negatif empat. Tolong ingat ya. Eh, kalau awak darab dengan nombor negatif, simbol yang ada ni kena terbalik. Ha, ingat tu. Bila darab dengan negatif, jadi simbol dia kena terbalik. Kemudian bawa tiga tu ke sebelah kanan, dia jadi tolak. Ha, dapatlah K, julat yang kedua K adalah K kecil daripada negatif tujuh. Jadi jawapan julat tu ada dua lah. K besar pada satu, K kecil daripada negatif ha, tujuh. itulah jawapan akhir. Irfan, boleh ikut tak Irfan? Irfan? Boleh cikgu. Ha, Okey. Follow ya. Ambil gambar snap gambar. Ambil handphone, tangkap gambar. Ha, soalan dengan jawapan yang cikgu bagi ni. Okey yang ini, ha, ini dia beritahu melalui titik. Lengkungan Y sama dengan P X kuasa Q tolak 10 melalui titik 2, 6 dan 3, 71. Hitung nilai P dan nilai Q. Dia guna kaedah passes through. Jadi kalau dia kata passes through melalui titik, awak tolong gunakan kaedah gantian. Jadi bermakna X ganti dengan 2, Y ganti dengan 6. Jadi Y tukar dengan 6, X tukar dengan 2. Ha, tu dia. Kemudian pindah 10 ke kiri jadi tambah. 10 tambah 6 dapat 16. Namakan dia sebagai persamaan pertama. Ha, okay. Kemudian uh, lengkungan tu juga dia melalui titik yang kedua iaitu 371. So ganti X dengan 3, ganti Y dengan 71. Jadi Y tukar dengan 71, X ganti dengan 3. Kemudian 10 bawa ke kiri jadi tambah, 71 tambah 10 jadi 81. Dapatlah persamaan yang kedua. Boleh eh? 81 tu daripada 71 tambah 10 eh? Dan oleh kerana Q itu dalam keadaan uh, kuasa. Q itu dalam dalam keadaan kuasa. Jadi dua persamaan ni harus diselesaikan guna kaedah bahagi. Ha. Jadi kita ambil persamaan dua, kita bahagi dengan persamaan satu. okay. Ha. Jadi kebetulan P dengan P tu sama, bolehlah batal. Jadi 81 ni cikgu jadikan 304, 16 tu cikgu jadikan 204. P dengan P tu atas satu, bawah satu boleh batal. So, nampaklah. Jadi, yang tengah ni cikgu tutup. Eh. Jadi, awak nampak tak? Tiga di atas, tiga di atas di sebelah kanan. Dua di bawah di sebelah kiri. Dua pun di bawah di sebelah kanan. Dan Q di atas sebagai kuasa. Empat di atas sebagai kuasa. Jadi, Q tu jawapan dia empat. Haa, itu dia. Ha, jadi, Q jawapan dia empat. Kemudian untuk dapatkan jawapan uh, P, gantilah Q tu sama ada di persamaan satu ataupun di persamaan dua. Jadi Q sama dengan empat tu, cikgu ganti di persamaan satu untuk cari nilai P pula. ya. Jadi cikgu ganti Q dengan empat. ya. Ha. Jadi dua berkuasa empat dapat enam belas lah. Kemudian enam belas pindah jadi bahagi P adalah enam belas bahagi enam belas. P adalah satu. Jadi inilah jawapan P dan juga jawapan Q. Jadi P jawapan dia satu, Q jawapan dia empat. Boleh ya? Eh? Steady. Okey ni, okey. Ah ha, sama dengan soalan ni lah. Awak nampak X dan Y tu sebagai kuasa. Jadi dua persamaan ni selesai guna bahagi. Bila nampak je sebutan tu dalam bentuk power, kuasa, dua persamaan tu tolong selesai guna keedah bahagi. So, cikgu ambil persamaan yang pertama. Ha, ini persamaan pertama. Cikgu bahagikan dengan persamaan yang kedua. Haa, tu dia bagi. Ha, ah bagi. ah ha, tu dia. Tiga kuasa X di atas, tiga kuasa X di bawah. Sama, bolehlah batal, potong. Sama. Kemudian, sepuluh berkuasa Y, dua pun berkuasa Y. Oleh kerana kuasa dia sama, 10 dan 2 boleh bahagi. Jadi 10 bahagi 2 dapat 5, letak Y sebagai kuasa. Ingat eh, kalau kuasa dia sama, dalam keadaan bahagi, nombor dibenarkan bahagi. Jadi oleh kerana 10 dia berkuasa Y, 2 pun berkuasa Y, kuasa yang sama, jadi 10 dan 5 tu boleh bahagi. Dapat 5. Kemudian letak Y. Dan 2700 bila cikgu bahagi dengan 108, dapat 25. Kemudian apa nak buat dengan 25? Jadikan 25 ni 5 berkuasa 2. 5 di kiri, 5 di kanan. Y turun ke bawah. 2 turun ke bawah. Menggelegak jawapan Y keluar. Ha, itulah jawapan dia. 2. Simple lah soalan ni kan? <laughs> Kemudian nak cari jawapan X, ganti dekat antara dua persamaan tu. So, kita ganti dekat persamaan yang kedua, So ganti Y dalam persamaan tu dengan 2. Eh. Jadi cikgu ganti Y dalam persamaan tu dengan 2. 2 berkuasa 2, 4. 4 bawa ke kanan jadi bahagi. Eh. Ya. 108 bahagi 4. 108 bahagi 4 dapat 27. Kemudian kita nampak nombor 3 di kiri. Cikgu tukar 27 ni kepada nombor 3. Jadi 27 adalah 3 berkuasa 3. Jadi tiga dengan tiga tu sama, turunkan kuasa ke bawah. Jadi X jawapan dia tiga. Ha, boleh eh? Ha, ini kaedah menyelesaikan dua persamaan di mana X dan Y sebagai kuasa. Jadi persamaan ni kita selesaikan secara bahagi. Tak boleh pakai tambah tolak, eh? pakai bahagi. Jadi bila pakai bahagi di situ, kita akan dapat jawapan yang, yang dikehendaki. Boleh eh? Ha, cikgu rasa so okey lah tu. Okey. Okey ni satu hukum dalam log yang harus diingati ya. Eh. Log AB sama dengan C. Log AB sama dengan C. B turun ke bawah. A kuasa C turun di sebelah kanan. Ha, ingat ni. B turun ke bawah. A kuasa C turun di sebelah kanan. Okey. Boleh ya? Eh? Yang penting ada satu sebutan log di kiri, di sebelah kanan tak ada, di sebelah kanan tu hanya satu nombor lah. Kiri, log berada di sebelah kiri, di kanan log tak ada. Jadi nak jawab guna kaedah beginilah. Okey, cikgu bagi satu contoh soalan. Ha ni. Boleh? Ha, dekat situ cikgu bagi dah panduan. Log AB sama dengan C, B turun ke bawah, A kuasa C turun dekat kanan. Okay. Ha, cuba jawab yang ni. Ha. Jadi tinggalkan satu log dekat kiri. Jadi dua log ni. Ha, dua ni. Dua log ni ikut, ikut hukum tadi. Ya. Ikut hukum tadi. Du, ha, yang belakang ni. Yang belakang dia dua sebutan ni turun ke bawah. Ha, turun ke bawah. Kemudian tiga ni kuasakan dengan satu ni turun dekat sebelah kanan. Dan tiga berkuasa satu Jawapan dia tiga. Kemudian tiga berkuasa satu ni dekat tengah ni cikgu tutup. Ha, tu dia. Ha, kemudian tinggalkan satu log. Tinggalkan satu log. Jadi log dua X ni turun ke bawah. Ha. Kemudian tiga ni berkuasa dengan tiga ni turun di sebelah kanan. Dan tiga berkuasa tiga melahirkan dua puluh tujuh. Kemudian tiga berkuasa tiga ni cikgu tutup lah. Supaya tak ada gangguan. Kemudian X turun ke bawah. X turun ke bawah. Dua berkuasa dengan 27 turun di sebelah kanan. Maknanya kita buat ni, kita hilangkan log dia. Log-log tu hilang-hilang-hilang-hilang. Akhirnya tinggal seketul L. Tinggal seketul X. Ha, hilang. Kita kecutkan log tu sekecut yang boleh. Kecut-kecut-kecut sampai log tu hilang. Ha, baru dapat jawapan X. Jadi X adalah 2 berkuasa 27. Jadi kalau tekan kalkulator, jawapan dia berjuta. Ha, jawapan dia 100. 34 juta 217,728. Itulah nilai X. Besar nilai dia. Boleh ya? Eh? Boleh tak ni? <laughs> Senyap ni. Ha? Okey okay, eh? Boleh lah. Okey, okey. Okey, yang ini macam mana? Logs tak diberi asas. Ha, kalau awak tengok situ, log tak ada asas log K tambah 2 bahagi log 3. Kedua-dua log tak ada asas. Sama dengan 5. Cari nilai K. Siapa ada idea nak jawab soalan ni? Nina boleh Nina? Nina? Log, log tukar jadi log 10. Haa? Lepas tu nak buat apa? Anis, bantu Anis. Tadi. Ha, apa dia? Ha, cakap. Apa dia Nina? Log, tu tukar jadi log 10 lepas tu buat macam tadi. Buat macam tadi? Ha. ha mungkin boleh lah. Mungkin boleh. Sebenarnya kalau log ni tak ada asas Awak tak payah letak log. Asas tak payah ditulis lah. Log K tambah 2 ni log uh, bahagi dengan log 3 ni. Kalau awak ingat balik yang ini adalah dia belah dua tu. Log K tambah dua bagi log tiga tu daripada log tiga K tambah dua. Kalau kita belah dia kepada dua bahagian, dapatlah seperti yang ada dekat soalan tu. Ingat lagi tak cikgu bagi nota ni? Log AB, kalau kita pecah, bawa B ni ke atas, A ni ke bawah, dapatlah log B bagi log A. Kalau log B bagi log A ni, kalau kita gabung balik semula, dapat balik log AB. Jadi log K tambah 2 bagi log 3 ni sebenarnya adalah pecahan daripada log 3 K tambah 2. Ha ni. Ha ni. Jadi kalau K tambah 2 ni tolak ke atas, 3 ni tolak ke bawah, dapat balik yang di atas ni. Faham ya? Ha. Jadi log K tambah 2 bagi log 3 ni berasal daripada log 3 K tambah 2. Okey. Kemudian kita guna hukum tadi, K tambah 2 turun ke bawah, 3 berkuasa 5 turun di sebelah kanan. Dan 3 berkuasa 5 adalah 243. Kemudian bawa 2 ke sebelah kanan, jadi tolak. Jadi 243 tolak 2, K dapatlah 241. Ha, boleh ya? Boleh tak ni Nina? Nina? Boleh cikgu. Ha, okay. Dia sebenarnya soalan tu, asal dia yang bawah ni. Ha, ni. Cikgu tengok, tengok mouse cikgu ni. Yang di atas tu berasal dari yang bawah ni. So yang di bawah ni kalau awak tolak k tambah 2 tu ke atas, 3 tu awak tolak ke bawah, dia dapat yang atas ni. Ha ni. Tu cerita dia. Tu cerita lah. Ah ha, cerita. Macam mana benda tu datang eh. Boleh ya? Eh? Ha okey okey okey. Okey ni uh, pernah keluar peperiksaanlah soalan begini, dia nak senaraikan semua nilai yang mungkin bagi n. 6 cn lebih besar daripada 1. Jadi apa nilai n yang boleh dipilih? Jadi soalan begini kalau keluar peksa nanti awak lakukan proses uji kaji. Dan n tak boleh ambil nombor negatif Kalau nombor negatif tekan calculator ke dia keluar matematik error. Jadi n ni kita uji bermula dengan kosong. Jadi katakan n cikgu pilih kosong. Ha, jadi cikgu ganti n dengan kosong dapat 6c kosong. Dan nilai dia kalau tekan kalkulator 1. Jadi kosong tidak diterima sebagai jawapan N. Sebab kalau awak tengok soalan dia nak jawapan dia lebih daripada 1. Ha. Jadi kosong tak diterima. Kita uji pula N sama dengan 1. So ganti N dengan 1 kita dapatlah 6C1. So jawapan dia 6. Jadi N sebagai 1 diterima. Sebab jawapan dia dah melebihi 1 eh. Kemudian cikgu uji pula dengan N sama dengan 2. Masuk ke dalam tu 6C2. Dapat jawapan 15. 15 lebih daripada 1. Bermana N sama dengan 2 diterima dalam jawapan. Kita uji pula N dengan 3. 6C3. Dapat 20. 3 diterima sebagai jawapan. Uji pula N sebagai 4. 6C4. Dapat 15. 4 juga diterima sebagai jawapan. Uji pula dengan N sama dengan 5. 6 C5. Dapat 6. 5 pun diterima sebagai jawapan. Kemudian cikgu uji pula N sama dengan 1. 6 C1. Ha, dapat 1. Tak diterima. Sebab dia nak melebihi daripada 1. Eh. Kemudian kalau cikgu ganti N dengan 7. 6 C7. Ha, 6 C7 tak berlaku. Eh. Kalau nombor di bawah besar daripada nombor di atas. Dia tak ada jawapan. Eh. Kalau awak tekan kalkulator. Keluar perkataan matematik error. Dia tak berlaku 6C7. 6C7, 6C8 tak berlaku. Tak boleh nombor di bawah besar pada nombor di atas. Ataupun 6C negatif 2 pun tak boleh berlaku untuk nombor negatif. Jadi jawapan yang lebih daripada 1 berlaku pada jawapan N dia 1, N dia 2, N dia 3, N dia 4, N dia 5. Itulah jawapan N yang harus diberi senaraikan semua nilai yang mungkin bagi N. So jawapan dia 1, 2, 3, 4, 5. Ha, ini satu kaedah lah dalam matematik tambahan. Kita guna kaedah uji kaji untuk menentukan jawapan. Sekejap je kalau awak tekan kalkulator sekejap. tutup, tak, tutup, tak, tuk, tuk, tuk Tekan kalkulator je. Sekejap. Ha, dia tak ambil masa yang panjang lah. Ha? Okay, kita cuba tengok hukum linear. Linear law. Yang ni bab 6 tingkatan 4. Ha, Okey, ni satu contoh. Rajah 2 menunjukkan graf XY melawan 1 per X kuasa 2. Ungkapkan Y dalam sebutan X. Boleh? Jadi paksi Y ni XY sebagai Y besar. Ha, paksi Y ni XY sebagai Y besar. Jadi Y besar adalah XY. Paksi X... Paksi X ni sebagai X besar. Jadi 1 per X kuasa 2 ni sebagai X besar. Haa tu. X besar. Dan uh, nombor tempat dia di mana dia lalu pada paksi Y iaitu adalah nilai pintasan Y ataupun C. Ya. Eh. Jadi X besar dia 1 per X kuasa 2 C adalah negatif 6. Kemudian kita tentukan kecerunan. Kecerunan 8 tolak-tolak 6 bahagi 14 tolak kosong. So, 8 tolak-tolak 6 dapat 14, 14 bagi 14, 1. Kemudian ingat formula untuk hukum linear. Y besar sama dengan M, X besar tambah C. Ini ha, formula ni awak kena ingat ni. Y besar, paksi Y, tukar dengan XY. M, kecerunan, tukar dengan 1. X besar, paksi X, tukar dengan 1 per X plus 2. C, pintasan Y, ganti dengan negatif 6. Oleh kerana soalan nak Y dalam sebutan X, maknanya di sebelah kiri ni mesti Y sahaja. Sedangkan di sini Y bergabung dengan X. Kita nak Y sahaja. Jadi kita hilangkan X ni. So nak hilangkan X di sini, cikgu darab dengan 1 per X. Ha. So cikgu darab dengan 1 per X. So 1 per X darab dengan XY, Y, tinggallah Y. 1 per X darab dengan 1 per X kuasa 2, jadi 1 per X kuasa 3. Satu per X darab enam, dapatlah enam per X. Inilah jawapan. Boleh ya? Eh? Soalan macam ni kadang-kadang boleh keluar periksa tu. Dia simple je. Simple je. Kita nak bagi markah lah. Cakap bahasa yang paling mudah. Ha. Memang patut dapat markah penuh. Eh? Dia simple saja. Yang penting awak ingat formula Y besar sama dengan M, X besar tambah C. Ha, itu formula lah. Okay, yang ini, ha, ini dia nak Y dalam sebutan X. Y besar, paksi Y. Ha, paksi Y. Jadi, awak tengok paksi Y. Jadi, log 10 Y ni sebagai Y besar. Ha, y besar adalah log 10 Y. Manakala, paksi X ni, log 10 X ni sebagai X besar. Ha, okay. Jadi, Y besar adalah log 10 Y. X besar adalah log 10 X. Ha. C, tak nampak. Sebab kita tak nampak dia. Tak nampak C eh. Sebab dia dia tak dia tak lalu dekat CY. C tak kelihatan. Uh, tapi kecerunan boleh carilah kecerunan 6 tolak 2 bahagi 4 tolak 2. Jadi kecerunan dia 2. C tak diketahui. Ha cikgu letak tanda telinga ni. Sebab kita tak nampak garisan tu potong 4 CY. Kemudian nak cari C ni, uh, kita bawa formula Y sama dengan M, 8 besar tambah C. So ganti Y besar tu dengan log 10Y, ganti M dengan 2, ganti X dengan log 10X. Ha, C. Kemudian untuk cari C ni, tolong guna kaedah passes through ataupun melalui titik. Boleh guna dua titik yang dia lalu ni, kita lalukan untuk mendapatkan nilai C. Jadi passes through di sini, cikgu pilih titik 22. Jadi dua yang depan ni kepunyaan log 10X. Dua di belakang ni kepunyaan log 10Y. Ha, jaga-jaga. Jadi log 10X ganti dengan 2. Log 10Y ganti dengan 2. Jadi log 10Y yang depan ni tukar dengan 2. Log 10A ni tukar dengan 2. So daripada sini C adalah negatif 2. So kita gantilah C tu dengan negatif 2. Ah ha, dapatlah. Ah ha, okay. Tapi soalan ni dia bukan nak express, uh, ungkapkan log 10Y. Dia nak Y dalam sebutan X bermakna log 10 tu perlu dihilangkan. Jadi langkah seterusnya, awak bawa dua ni ke belakang sebagai kuasa. Ha, bawa dua ni ke belakang sebagai kuasa, tukarkan dua kepada log 10 100. Yang ini patut tahu, dua adalah log 10 100. Tiga adalah log 10 1000. Satu adalah log 10 10. Ha, patut tahu tu. Kenapa cikgu tukar 2 kepada log 10? Supaya semua cerita dia, semua cerita log 10. Ha, dia sepadan lah. Kemudian tanda tolak di sini, ha, dalam hukum log, bila tanda tolak, boleh tukar jadi bahagi. Jadi sebutan dekat kanan ni, cikgu tukar jadi bahagi udah awak nampak tak log 10 di kiri log 10 di kanan log 10 di kanan log 10 di kiri log 10 di kiri log 10 di kanan seimbang boleh buang log jadi kalau log tu cikgu buang dapatlah jawapan ah ha, itulah jawapan y dalam sebutan x Boleh kan Farzana okey Okey cikgu <laughs> Okey ni, orang teluk emas ni kena okey. Okey? Jauh datang ni. Dia angin lalu ni daripada Melaka pergi ke Pahang. Okey. Okey, yang ini tak ada gambar rajah. Ha, macam mana ni kalau soalan tak ada gambar rajah? Garis lurus tu lalu koordinat 1, 4 dan 3, 8. Dan graf yang dilukis XY melawan 1 per X x y is plotted again 1 over x bentukkan persamaan yang menghubungkan y dengan pemboleh ubah x ha. Ha, ini tak ada gambar rajah ni jadi kalau dikata x y is plotted again 1 over x yang duduk depan ni anak-anak yang duduk depan ni y yang duduk depan ni sebagai y besar ha, senang je walaupun tak ada gambar rajah daripada maklumat tu kita tahu satu per X di belakang ni pula sebagai X besar. Haa, tu dia. Kemudian dia lalu dua koordinat. Jadi bermakna M boleh dicari. Menggunakan formula kecerunan. So, dapatlah kecerunan dia. 8 tolak 4 bahagi 3 tolak 1. So, kecerunan dia 2. Kemudian C tak diketahui. Haa, jadi C ni kita guna kaedah passes through. Jadi kita ambil Y besar sama dengan MX. Tambah C Y besar Ganti dengan XY Kecurunan Ganti dengan 2 X besar Ganti dengan 1 per X C tak diketahui Jadi untuk cari C Kita guna kaedah Passes through Boleh guna koordinat 1, 4 Ataupun 3, 8 Salah satu pun Dia akan beri jawapan yang sama Cukup passes through dengan 1, 4 1 ni kepunyaan 1 per X 4 ni kepunyaan XY Ikut cerita dia lah. Awak jangan satu ni kepunyaan X, empat ni kepunyaan Y. Ha, dah tak betul. Sebab dia kata XY is plotted again 1 over X. Jadi satu per X ni untuk satu, XY ni untuk empat. Kemudian XY ganti dengan empat, satu per X ganti dengan satu. So dapatlah jawapan C dia dua. Ha, masukkan dalam formula. Okay? Kemudian soalan tu dia nak Y. Kita ada XY dia nak Y. Kita ada X, Y. Jadi X ni perlu dihapuskan. Supaya dapat Y. Nak hapuskan X ni, cikgu darab dengan satu per X. Jadi setiap sebutan ni, cikgu darabkan dengan satu per X. Jadi bila cikgu darab, di kiri tinggal Y. Satu per X darab dua per X, dapat dua per X kuasa dua. Satu per X darab dua, dapatlah dua per X. Inilah jawapan. Cantik soalan ni sebab dia tak ada gambar rajah. Ha, ini tajuk linear law. Bab 6, tajuk tingkatan 4 KSSN. Dulu tajuk ni duduk dekat tingkatan 5, masa KBSN. Bila KSSN, tajuk ni ditarik ke bawah, duduk di tingkatan 4. Boleh lah. Ha? ha? steady. Steady, steady. Ha, steady. <laughs> boleh, boleh, boleh. Ha, cikgu harap okey lah. Okey. Ha, senyum simpul ya Okay cikgu bagi satu lagi contoh soalan uh, Hukum linear. Rajah menunjukkan garis lurus Yang berhubungkan Y kuasa 2 Sama dengan P X kuasa 3 Tambah Q X kuasa 2 Cari nilai P dan nilai Q Jadi dalam soalan ni dia bagi dah persamaan Ini persamaan yang diberi Kalau dia bagi persamaan Tolong pastikan sebutan degree persamaan ni sebutan di sebelah kiri persamaan ni tolong samakan dengan apa yang ditulis di paksi Y. Ha, jadi awak tengok di paksi Y ni dia tulis Y kuasa 2 per X kuasa 2. Sedangkan di kiri ni Y kuasa 2 sahaja. Tak kelihatan bahagi dengan X kuasa 2. Jadi untuk jadikan dia sama, kita bahagi dengan X kuasa 2 pada setiap sebutan. Ah, ha, itu dia. Jadi itu tujuan dia. Tujuan dia supaya sebutan dekat kiri sama dengan apa yang ditulis di paksi Y. Jadi cikgu bahagikan dengan X kuasa 2. Kemudian di sebelah kanan ni cikgu clear kan. X kuasa 3 dengan X kuasa 2 kalau cikgu mati tinggal X. X kuasa 2 dengan X kuasa 2 ni kalau mati tinggal lah Q. Ha, itu yang cikgu dapat lah. Jadi kita ingat balik formula dia Y besar sama dengan M X besar tambah C. Jadi C ni dekat belakang so kawan dia Q. C dekat gambar rajah kawan dia tiga. Ha, C dekat persamaan, kawan dia Q. C dekat gambar rajah, kawan dia tiga. So C dengan C ni cerita yang sama. So dua jawapan ni diijab kabul. Diijab kabul. Dua jawapan ni diijab kabul. Itulah jawapan Q. Jadi Q jawapan dia tiga. Okay. Kemudian M ni, M ni kecerunan. So kawan dia adalah P. M kawan dengan P. Kemudian awak dapatkan M dekat gambar rajah. M dekat gambar rajah adalah kecerunan 13 tolak 3 bahagi 5 tolak kosong. So M dapat 2. M, 2 cerita yang sama. Jadi P dan 2 diijab kabul. P dan 2 diijab kabul. P kahwin dengan 2. Itulah jawapan P. Simple lah soalan ni. Boleh Eh? Ya? Boleh tak semua? Respon. Eh, senyap. Eh. Boleh tak semua ni? Senyap. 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 Boleh? Ah, ha, boleh. Ah, okey. Okey, ini satu lagi contoh. Ah tolong tolong buat tak? Tolong cari H dengan K. Tolong dapatkan jawapan H dengan jawapan K. Ini persamaan yang diberi ya. Awak tengok sebutan dekat kiri dia sama tak dengan apa yang ada di paksi y? Tak sama, buat adjustment, bagi sama. Tolong dapatkan h dengan k. Apa jawapan h? Apa jawapan k? Jadi sebutan dekat kiri tak sama dengan yang ada ditulis di paksi y. Dekat paksi Y tu, Y kuasa 2 per X. Sedangkan pada persamaan tu, Y kuasa 2 sahaja. Bahagi X tak kelihatan. Untuk dapatkan Y kuasa 2 bahagi X, bahagikan semua sebutan dengan X. Ha, tu. Kemudian sebutan dekat kanan ni, kita kecilkan X kuasa 2 dengan X, dapat X. X dengan X ni mati, tinggallah 4. Ha, dapat yang ini. Kemudian ingat formula dia. Y besar sama dengan M, X besar tambah C. So C di belakang, kawan dia empat. C dekat gambar rajah, nilai dia H. Ah, ha, itu dia. So cerita yang sama, Kawin. Ha, itulah jawapan H. Cikgu rasa lah kalau soalan ni awak cekap lah. Seminit dia. Seminit siap kot. Boleh buat dalam masa seminit dia. Ataupun seminit lebih sikit. Ha, laju lah. Kemudian M ni, dekat aa, persamaan ni M ni di depan, kawan dia lima. Kemudian S ni, awak dapat 4, tukarkan S tu sebagai koordinat 0, ha, 4. Ha, tu. S tu 4, ah tukarkan sebagai koordinat 0, 4. Jadi kecerunan 19 tolak 4 bahagi K tolak 0. So, 19 tolak 4 dapat 15. Lepas tu, dua cerita yang sama, Kawin. Ha, dapatlah jawapan K dia. 3. Boleh ya? Boleh ni Anis, Anis Azika. Anis. Ah boleh. Ah okey. Simple lah, simple. Okey, satu lagi. Ya ini dia nak P dan Q. Dia bagi persamaan Y sama dengan 5 X kuasa 3 tambah X kuasa 2. Sebutan di kiri tak sama dengan apa yang ada di paksi Y. Di paksi Y, Y over X kuasa 2. Dekat persamaan, Y sahaja. Jadi, kita bahagi semua dengan X kuasa 2. Okay. Lepas itu, kita ringkaskan sebutan di sebelah kanan. X kuasa 3 bagi X kuasa 2 dapat X. X kuasa 2 bagi X kuasa 2 dapat 1. tu. Eh? Okay. Ha, kemudian, untuk cari P dan Q, kita guna kaedah passes through. Ha. Satu P. Satu ni kepunyaan X. P ni kepunyaan Y per X kuasa 2. Jadi X, uh, ha, satu tukar untuk X, P tukar untuk Y per X kuasa 2. Jadi Y per X kuasa 2 ni tukar dengan P, X tukar dengan 1. Dapatlah P jawapan dia 6. Kemudian dapat untuk cari jawapan Q, kaedah yang sama. Guna kaedah passes through juga. Passes through dengan Q21. Q untuk X, 21 untuk Y per X kuasa 2. Jadi Y per X kuasa 2 tukar dengan 21. X tukar dengan Q. Ha, dapatlah jawapan Q. Adalah 4. cuba perhatikan apa yang cikgu tunjuk tu. Boleh eh? Ya? Okey, ini soalan log pula. Ha ah, ni best. <laughs> Dia nak Y dalam sebutan x So, yang duduk di paksi Y log 10Y ni sebagai Y besar. Ah ha, C dia 1 ya. Dia potong paksi Y dekat P01 C dia 1. Yang duduk di paksi Y ni log 10Y sebagai Y besar. Ah ha, kecerunan dia 7 1 bahagi 3 0 ah ha, dapat 2 lah. Kemudian Y besar dia sebagai yang duduk di paksi Y. Ah ha, okey ah ha, tak apalah cikgu terus masuk formula. Y besar ni yang duduk di paksi Y, log 10Y. M, kecerunan dia 2. X besar yang duduk di paksi X, log 10X. C, nilai dia 1. Kemudian bawa 2 ni ke kanan. 2 ha, ni bawa ke belakang jadi X kuasa 2. Dan 1 tu, cikgu tukar adalah log 10. Jadi 1 bersamaan dengan log 10. 10. Okay, bila operasi tambah, dalam log tambah, jadikan darab. So, cikgu ambil X kos 2 dan 10 tu cikgu darab. Ha, dapat seperti ini. Kemudian log 10 ada di kiri, log 10 ada di kanan, sama buang log 10. Bila log 10 tu cikgu buang kiri dan kanan, ha, dapatlah apa yang dia nak. Itulah jawapan Y dalam sebutan X. Boleh lah cikgu rasa dah Okey, lah tu, dah banyak contoh cikgu bagi. Rasanya dah boleh dipahami lah. Dah boleh dipahami. Okey, macam mana soalan ni tanpa gambar rajah? Ha, ni contoh satu soalan. Gambar rajah tak diberi. Dia beri dalam bentuk penceritaan. Ha, cuba baca soalan tu. Two variable x and y are related by the equation y over 3 equal 4 times x minus 2 square minus k over 2 with k as constant. When y is plotted against x minus 2 square, a straight line is obtained. It has a gradient of h and a y intercept of negative 12. Calculate the values of h and k. Boleh. So, ini persamaan yang diberi. Bila awak tengok dekat soalan, dia kata y is plotted against x minus 2 square. Bermakna y ni sebagai y besar. Bermakna dekat kiri ni mesti y besar. Tetapi di sini y over 3. Y besar dia y. Bermakna 3 ni perlu dihapuskan. Nak hilangkan 3 di sini, cikgu darab dengan 3. So bila darab 3, 3 ni mati tinggal y. 3 darab dengan 4 dapat 12. 3 darab dengan k per 2 dapatlah 3k per 2. Ah ha, dapat yang ini. Kemudian kita guna formula dia y sama dengan M. Y besar sama dengan M, X besar tambah C. Ya. Jadi M sebagai gradient, nilai dia 12. M yang diberi dalam soalan bila awak baca, diberi dalam soalan M adalah H. Ha, ganti M dengan H. Dua cerita yang sama, H dan 12, diijab kabul. Ha, itulah jawapan H. 12. C duduk di belakang, so kawan dia dekat belakang. Itu ha, jawapan untuk pintasan Y. C adalah negatif 3K per 2. C dalam soalan Y intercept diberitahu negatif 12. So dalam soalan C adalah negatif 12. Dua cerita yang sama. Dua cerita diijab kabul. Ha. So daripada sini kalau kita kira, keluarlah jawapan K. 8. Ini soalan ini cantik ya sebab dia tak ada gambar. Dia hanya memberi dalam bentuk penceritaan. Awak menceritakan balik apa yang diberi dalam teks tu kemudian awak huraikan dengan hukum linear untuk melahirkan jawapan h dan juga k ya. Eh. Tugas okeylah eh. boleh. Ah ha, boleh boleh. Ah ha. okey satu lagi soalan. Okey. Ah ha, okey. Cikgu bagi peluang untuk jawab. Okey. Come on. Firdaus, cuba cari jawapan Firdaus. Parzana cari. Nina, Nafal, Haris Sapuan, Irfan, Anis Azikah. Cuba cari. Apa jawapan? Dia nak jawapan gradient dan juga jawapan pintasan Y. Y-intercept. Y tolak X again, X kuasa 2. Jadi Y tolak X sebagai Y besar, X kuasa 2 sebagai X besar. Boleh? Ha ni. Awak kena pastikan sebutan di kiri tu, Y tolak X. Sebab dia kata Y tolak X again, X kuasa 2. Jadi Y tolak X sebagai Y besar, X kuasa 2 sebagai X besar. So X tambah 3 kuasa 2 ni kalau cikgu kembang ha, Dapatlah X tambah 3 darab X tambah 3 Kemudian X tambah 3, X, tam, uh, 3 ni kalau cikgu kembangkan dia ha, Dapatlah X kuasa 2 tambah 6 X tambah 9 Dan soalan sebut Y tolak X again X kuasa 2 Y tolak X ni sebagai Y besar X kuasa 2 sebagai X besar Bermakna kena pastikan Y tolak X ni timbul dekat sebelah kiri ya. Eh. Mewakili Y besar. Jadi untuk menimbulkan Y tolak X ni, awak perasan tak 6X di sebelah kanan tu? Ha, bawa 6X tu ke sebelah kiri. Kemudian, bawa 15 tu ke sebelah kanan. Ha, macam cikgu tunjuk ni. Ha, bawa 6X ke sebelah kiri. Bawa 15 tu ke sebelah kanan. Kemudian 6 dengan 6 ni sama. Keluarkan 6 sebagai faktor. Ha, macam tu. Kemudian 9 tambah 15 dapat 24. Oleh kerana Y tolak X again, it was a dual. Y tolak X sebagai Y besar. Jadi kena pastikan dekat kiri ni Y besar dia Y tolak X. Sedangkan di sini ada 6. Jadi 6 ni perlu dipindah ke sebelah kanan. Bawa 6 tu ke sebelah kanan. Ha, jadi bahagi ya. Guna bahagi pendek ya. Jadi dapatlah Y tolak X di kiri mewakili Y besar. Kemudian 6 ni, dia tolak ke depan, jadikan 1 per 6. 24 bahagi 6 ni, dapatkan jawapan sebagai 4. Okay, kalau kita guna formula, ha, ni. jadi Y tolak X sebagai Y besar, M, ha, M ni, ha, inilah kawan dia. Jadi soalan A nak gradient. So jawapan gradient, 1 per 6. Ha, itulah jawapan A. Kemudian B ni pintasan Y. C ni sebagai pintasan Y. Kawan dia 4. Itulah jawapan B. 4. Ha, boleh ni? Pirdaus, boleh ya? Ha? Boleh, boleh. Ha. Awak kena pandailah ambil persamaan yang dibagi tu buat adjustment. Yang penting sekali sebutan dekat kiri tu lahirkan Y tolak X sebagai Y besar. Mengikut cerita dia Y tolak X again X kuasa 2. Jadi Y tolak X tu sebagai Y besar X kuasa 2 sebagai X besar. Mudah soalan ni. Boleh boleh fikirlah. Boleh fikir. Ya. Boleh fikir. Okay, cuba yang ni. Ha, cikgu dah garis dah tu. Ha, cuba cari jawapan A dengan B. Y kuasa 2 sebagai Y besar. X sebagai X besar. Sebab dia kata Y kuasa 2 is plotted again X. Bermakna persamaan tu kena adakan Y kosa 2 sahaja di sebelah kiri ya. Ha, dia yang dia bagi Y 2 per B. Y 2 ni sebagai Y besar bermakna dekat kiri ni Y 2 sahaja. B tak boleh ada. So nak hilangkan B ni, cikgu darab dengan 1 per B. Jadi setiap sebutan tu cikgu darab dengan 1 per B. Cikgu darab dengan B, sorry. Setiap sebutan tu cikgu darab dengan B ya. Jadi bila darab dengan B, B dengan B ni mati. Satu darab B dapat B. Lepas tu B darab dengan A kuasa 2 per A dapatlah B per A A kuasa 2. Ah ha, ini yang cikgu dapat. Kemudian kita letakkan formula dia Y besar sama dengan C tambah MX. Ha, jangan tulis MX tambah C pula. Sebab A duduk kat belakang jadi MX tu dekat belakang. Jadi Y sama dengan C tambah MX. C kawal dengan B. C dalam soalan diberitahu enam. So jawapan B adalah 6 lah. M, kecerunan di belakang ni kawan dengan negatif B per A. Kemudian nilai B tu, aa, nilai kecerunan dalam soalan, dia tahu nilai dia 2. Kemudian kahwinkan dia. Kemudian B ni daripada atas ni, awak ganti B dengan jawapan atas tu, jawapan dia 6. Gantilah B dengan 6. Dapatlah A sebagai negatif 3. Okey ya. Eh? Boleh ni Pazana? Boleh cikgu. Okey bagus. Sesuaikan formula rumus dengan soalan yang diberi. Okey cuba tengok soalan. Pilih atau. Berapakah cara perlainan yang boleh kamu susun semua huruf dalam perkataan Roslan? Susun ni bermakna pilih atur. Ha, Cara berlainan ni bermaksud dia tanpa ulangan. Kalau dia kata cara berlainan maknanya tanpa ulangan. Jadi Roslan ni tak ada huruf yang sama. Roslan ni tak ada huruf yang sama dalam perkataan Roslan ni nama cikgu ni. Jadi Roslan tu ada enam huruf. Nak susun dia jadi enam pektorial. So jawapan dia tujuh ratus dua puluh. Okay. Roslan tu ada enam huruf. Dan huruf dia berbeza antara satu sama lain Nak susun Roslan tu ada enam huruf Dia jadi enam pektorial Tujuh ratus dua puluh cara Okey Cikgu bagi contoh yang kedua Haa dekat sini cikgu bagi contoh Rosmala Kita nak susun Bermakna pilih atur Rosmala ni ada Tujuh huruf Tujuh pektorial Haa tujuh huruf Tujuh pektorial Kemudian, bila awak tengok Rosmala, ada huruf secaman. Rosmala ni ada huruf yang diulang. Jadi huruf A diulang dua kali. Huruf A dipanggil huruf secaman. Jadi huruf A tu diulang dua kali, ada dua. Bermakna di bawah ni tolong tulis dua pektorian. Macam Roslan tadi, awak tak ada guna proses bahagi sebab tak ada huruf secaman. Tak ada huruf yang lebih daripada sekali ditulis. Tapi Rosmala ni huruf A dia tulis dua kali. Kena bahagikan dengan dua faktorial. Kalau huruf A tu ada tiga, kena tulis tiga faktorial. Ha, kalau dia bagi Rosmala. La tu dia ejaannya R-O-S-M-A-L-A-A. -A -A. Ha. Jadi ada tiga A. Jadi ada lapan perkataan, lapan faktorial bahagi dengan tiga faktorial. Sebab huruf A diulang tiga kali. Ha, huruf secaman ni. Ha, itu caralah. So jawapan dia 2,520 cara. Boleh eh? Saya bagi ni bukan apa supaya awak nampak perbezaan antara Roslan dengan Rosmala. Cara nak jawab dia ada sikit kelainan. Ada sedikit kelainan. Walaupun kedua-duanya adalah pilih atur. Eh? Jadi kena pastikan uh, secaman dengan bukan secaman. Okey, yang ini pula, ha, ini cara menyusun dalam keadaan meja bulat. Ha, meja bulat. Cari bilangan cara menyusun 8 orang pelanggan di sebuah meja bulat. Di sebuah restoran. Jadi, N dia 8. Ha, ada 8 orang. Pilih atur lah ni. Bila menyusun ni, pilih atur. Jadi, bilangan cara dia, N dia 8. Ha, bila kita susun dekat meja bulat, Nah, jadi formula dia kena tulis n tolak 1 faktorial. Ah ha, ini untuk susunan pada meja bulat. Bila meja bulat kena guna n tolak 1 faktorial. Dan bila ada 8 orang bermakna n dia 8. So 8 tolak 1 faktorial dapatlah 7 faktorial. Tekan kalkulator 5040 cara. Menyusun 8 orang di sebuah meja bulat. Ada lima ratus, lima ribu empat puluh cara. Eh. Tak boleh buat demo ni. Macam <gifat gifat gifat> mana nak buat demo ni? dia Jawapan dia besar ni. Lima ribu empat puluh cara. Nak susun lapan orang, duduk di sebuah meja bulat. Ha. Kalau kita programkan dalam komputer, komputer bolehlah. senaraikan kan? Lima ribu empat puluh cara untuk menyusun. Okey, yang kedua pula. Tentukan bilangan cara menyusun. Ha, menyusun ni pilih atur Sembilan butir berlian berlainan Warna untuk membentuk seutas rantai Jadi bila awak jumpa perkataan seutas rantai Bermakna dalam bentuk bulatan lah tu Sebab rantai ni mana ada rantai bentuk segi empat Rantai uh, letak di leher Dia mesti berbentuk bulatan Maknanya kena guna formula N tolak satu pektorial Sebab seutas rantai N dia sembilan Rantai berbentuk bulatan. Maknanya, N tolak 1 pektorial. Kemudian, bila kita kata rantai, rantai ni boleh disusun secara mengikut arah jam ataupun boleh kita susun secara lawan arah jam. Ha, bila rantai ni, kita boleh susun secara ikut arah jam ataupun lawan arah jam. Ada dua arah yang boleh kita gunakan bermakna kena bahagi dengan dua. Ha, ini kaedah dia. Kemudian N dalam formula tu gantilah dengan 9. So dapatlah 9 tolak 1 pektorial bahagi 2. Jadi 9 tolak 1 dapat 8 pektorial bahagi 2. Jawapan dia 20,160 cara menyusun 9 butir belian untuk membentuk seutas rantai. <laughs> Jadi awak boleh pilih ya. Jadi cikgu bagi beza Beza antara uh, dua cerita ni. Jaga jaga eh. Uh, yang atas tu meja bulat, yang di bawah tu rantai. Ada sikit uh, kelainan dalam formula dia. Boleh eh? Okey, okey, okey. Kena okey lah ni. Okey. Sekarang kita pergi fungsi trigonometri ya. Eh? fungsi uh, trigo. Ni tajuk tingkatan lima. Selalu kita dengar uh, Dengar, dengar, bukan dengan Selalu kita dengar Tentang sin cos dan tangent Sebenarnya bila awak belajar matematik tambahan Ada lagi tambahan uh, Iaitu uh, Sec, cosec dan cotangent Sec, second Cosec, cosec Cot, cotangent cot, cot Second adalah satu per cos Second theta Satu per cos theta Cosec theta bersamaan dengan satu persen teta, Cotangent teta uh, adalah satu per teta. Cotangent teta, uh, satu lagi formula untuk cotangent teta, cos teta bahagi sin teta. Dan tangent teta adalah sin bahagi cos. ini. Uh, yang ini kena hafal lah sebab uh, yang ini tak diberi dalam dalam kertas soalan lah. Second theta, satu per cos theta, cosecond theta, satu bagi sin theta, cotangent theta, satu bagi tangent theta. Dan cotangent theta ada lagi satu formula, cos theta bagi sin theta. Dan tangent theta adalah sin theta bagi cos theta. Saya rasa semua yang ada dalam talian ni dah belajar tajuk ni kan? Tajuk pusi terigu. Dah ke belum? Respond. Nina, dah ke belum? Dah cikgu. Ah, okay. Ah, kalau cikgu bagi tangent 2 theta... Ha, kalau tangent theta, sin theta bahagi cos theta. Jadi kalau tangent 2 theta, formula dia sama. Cuma kalau 2 theta, pakailah 2 theta. Tangent 2 theta, dia jadi sin 2 theta bahagi cos 2 theta. Ha, ini formula ni ha, akan diberi dalam kertas soalan. Eh. Sin 2 theta, 2 sin theta, cos theta. Cos 2 theta, cos kuasa 2, 2 theta tolak sin cos 2 theta. Cos 2 theta tu ada 3 formula. Yang ini yang pertama, yang ini yang kedua, yang ini yang ketiga. Jadi cos 2 theta ada tiga formula yang bersamaan. Yang ini akan diberi dalam kertas soalan. Eh. Sin kuasa 2 theta, bila tambah dengan cos kuasa 2 theta, nilai dia satu. Kalau sin kuasa 2 theta sebagai subjek, awak bawa cos kuasa 2 ke kanan, ha, dapat yang ini. Dia besok sin kuasa 2 theta ni, ingat ya, boleh ditukarkan dengan satu tolak cos kuasa 2 theta. Begitu juga kalau cikgu jadikan cos cos 2 theta ni sebagai subjek, cikgu bawa sin cos 2 ni ke kanan. Ha, dapat yang ini. Mana formula tu boleh dimain-main eh? Boleh diubah suai lah. Okey, ha ni. Oh, uh, kuning durian ni. Cos 2x, ha kadang-kadang ikut soalan lah kadang-kadang ni -kadang pakai 2x, kadang-kadang 2 theta kadang-kadang 2 alfa ikut dia lah. Cos 2x ada tiga formula ni. Ha, cos 2x, cikgu ambil formula bawah ni. Formula yang bawah tu cos 2x dah 1 tolak 2 sin kuasa 2x. Nampak tak hubungan dia? 2x jadi dia akan kurang kepada x. Dia kurang uh, separuh lah. 2x dia kurang separuh. Dia jadi x. Jadi kalau cos 4x, uh, 4x akan kurang jadi separuh. Dia akan jadi 1 tolak 2 sin kuasa 2, 2x. Ha, uh, ingat Eh? 4x dia akan jadi separuh 2x. Ha, uh, dia. X ni dia separuh. Kalau 4x dia separuh jadi 2x. 6x, 6 ni kalau separuh dia jadi 3x. Ha. Ha, dia separuh. 6x bagi 2 dia jadi 3x. Dia separuh lah. Ha, separuh. Boleh ya? Ha, kalau cos 10x dia jadi 1 tolak 2 sin kuasa 2, 5x. Ha, ha, ni. Cos 10x dia jadi 1 tolak 2 sin kuasa 2, 10 ni kalau separuh dapat 5x. Ha, tu. Dia senangnya, Formula dia separuh je. 1 dan 2 tu kekal. Tak ubah. Okey, yang ni lah tujuan saya bagi ni. Ah, ha, tolong cari soalan ni. Apa jawapan? Jika sin x cos x sama dengan 0.4, apakah jawapan untuk cos 4x? Ah, ha, tu dia. Boleh? So, cikgu darab dengan dua. Eh. Cikgu darab dengan dua. Tujuan dia, supaya di sebelah kiri ni timbul 2 sin x cos x. 0.4 darab 2, dapatlah 0.8. Kenapa cikgu buat begini? Sebab 2 sin x cos x ni boleh ditukarkan kepada sin 2 x. Ha, ingat nota tadi ya. 2 sin x cos x bersamaan dengan sin 2 x. Kemudian kita ada cos 2 x oleh kerana cerita dia sin ha, cikgu pakai yang bawah lah. Cikgu pakai yang bawah. Cos 2 x adalah 1 tolak dua sin kuasa 2 sin cos 2 x. Cikgu pakai yang bawah. Cos 2 x adalah 1 tolak dua sin kuasa 2 sin cos 2 x. Jadi kalau cos 4 x Ha, cos 4x dia jadi 1 tolak 2. Sin kuasa 2. Ha, 4x ni kurang separuh jadi 2x. Jadi cos 4x sama dengan 1 tolak 2. Sin 2x dah ada maklumat dekat kiri ni. Sin 2x tukar dengan 0.8. Ada kuasa 2, letaklah kuasa 2. Ha, macam tu. Sin 2x dah ada maklumat di sebelah kiri ni. Boleh ganti dengan 0.8. So, bila awak kira, itulah jawapan untuk cos 4x. Negatif kosong pen dua ha, lapan. ini cara kita menyelesaikan soalan pusi trigonometri. Ya. Eh. Kena pandai olah lah. Kena pandai olah soalan tu. Boleh ya? Eh? Ha, ah tu dia. Kena pandai mengolah lah. Okey, dekat sini cikgu nak tunjuk sukuan. Ya. Eh. Sebab dia melibatkan sukuan ni kena ingat. Ya. Eh. Okey, ha, ini ni sukuan satu. Ha, ni sukuan dua. Sukuan dua. Ha, ni sukuan dua. Sukuan dua pusingan satu. Ha, dekat sukuan dua, ni pusingan satu, pusingan satu. Eh. Jadi awak cuba tengok ni, sukuan satu semua positif. Tapi untuk uh, sukuan dua yang positif sin sahaja, formula dia kena guna 180 tolak X. Manakala di sukuan yang ketiga, tangent positif sin dengan cos negatif. Dan this yang ketiga, formula yang patut kita guna X tambah 180. Manakala this yang keempat, cos positif, formula dia kena guna 360 tolak X. Sin dan tangent, this yang keempat adalah negatif. Okay, kita masuk pusingan dua. Ha, ini formula-formula untuk di pusingan yang kedua. Ha, tengok. Kalau di skuan dua, 540 tolak X. Skuan tiga, X tambah 540. Diskuan yang keempat, 720 tolak X. Ha, ini pusingan yang ketiga, round 3. Di yang kedua, 900 tolak X. Di yang ketiga, X tambah 90. Di sekuan yang keempat, 1080 tolak X. Okay, macam mana nak guna gambar yang cikgu bagi ni? Ha, cikgu bagi contoh eh? ha, macam ni. Selesaikan persamaan sin X sama dengan kosong lima. Tanda di situ positif. Jadi sin positif di sepuan satu. Jadi bila awak tekan kekleter, dapatlah nilai X di sepuan satu, kosong 0.5 Kosong tu, sin, co, sin inverse kosong tekan kekleter dapat tiga puluh. Kemudian sin positif di sepuan yang kedua. Sepuan yang kedua, tengok formula dia, 180 lapan puluh tolak X. Ganti X dengan tiga puluh. Ah, so dapatlah nilai dia tiga puluh bersama satu lima kosong. Jadi bila sin x kosong per nilai x yang sepadan tiga puluh dan satu lima kosong. Okey, yang ini pula. Ha, yang ni awak nampak tak? Sin dua x. Nampak tak nombor dua depan x tu? Kalau depan x tu ada nombor dua, awak kena masuk pusingan satu bersama dengan pusingan dua. Ha, kalau depan x tu ada nombor dua, kena masuk pusingan satu dan pusingan dua. Okey, jadi cikgu masuk dua pusingan. Sebelah kiri ni pusingan satu, sebelah kanan tu pusingan dua. Kenapa ada pusingan dua? Sebab depan X ada nombor dua. Bila dua X, ada dua di hadapan X ni, kena masuk pusingan satu bersama pusingan dua. Jadi sin 2X sama dengan kosong lima. Sin pindah jadi sin inverse. So dapatlah sin inverse kosong lima sebagai uh, 30. Jadi pusingan satu eh. Uh, pusingan satu 30. Kemudian sin positif di pusingan 1 di skuan yang kedua. Skuan yang kedua, 180 tolak 50. Ah ha, itu dia. Kemudian, kita masuk pula pusingan yang kedua. Sin positif di pusingan yang kedua masih di tempat yang sama di skuan yang kedua. Skuan yang kedua kena pakai 540 tolakkan dengan 30. Ha, sorry. Di skuan yang, di pusingan yang kedua, skuan 1 dan 2. Terus masuk skuan 2. Skuan 1 dan skuan 2. Skuan 1. 30 tambah 360. Kemudian di sukuan yang kedua, untuk pusingan yang kedua, 540 tolak 30. So, bila cikgu kira dapatlah ha, kat atas ni. 30, 150, 390, 510. Untuk cari X, 2 ni pindah ke kanan setiap satu. cikgu bahagi dengan 2. So, dapatlah nilai X yang kita hendak. 15, 75, 195, 255. Jadi, kesimpulannya begini anak-anak. Kalau depan X tu 2, awak kena masuk pusingan 1 bersama pusingan 2. Kemudian ingat, kalau positif, kena pilih sukuan yang terlibat dengan negatif. Kalau nilai dia positif, awak kena pilih sukuan yang terlibat dengan yang positif. Kemudian, pakailah formula-formula yang cikgu bagi itu untuk sukuan yang berkenaan. Boleh ya? Ah ha, tu dia. Ah ha, yang ini sin setengah x kalau pecahan tak perlu masuk pusingan 2 Ah. Ha. Jadi sin 1/2x per dua x sama dengan 0.5. Jadi sin pindah ke kanan jadi sin songsang 0.5 nilai dia 30. Jadi setengah x ni dekat sukuan 1 nilai dia 30. Dekat sekuan 2, awak kena guna 180 tolak 30. So, dapatlah 1 per 2 X, 30 dan juga 150. Nak hilangkan 2 dekat sini sebab soalan nak X ni. Nak hilangkan 2, cikgu darab dengan 2. Jadi, 2 darab setengah dapat X. 2 darab 30 dapat 60. 2 darab 150 dapat 300. Jadi, tak boleh masuk pusingan 2. Sebab di, di pusingan satu pun dah, dah dapat sudut dia 300. Sebab soalan ni kalau awak bagi arahan. Tengok baca soalan. Arahan dia, julat dia kosong sehingga 360. Sudut dia paling besar 360. Bila kita kali dengan dua ni, kalau kita masuk pusingan yang kedua, sudut dia akan melebihi 360. Terkeluar daripada julat yang diberi dalam soalan. Jadi kesimpulannya kalau pecahan, tak perlu masuk pusingan dua. Memadai dengan pusingan satu sahaja. Ha, boleh ya? Ha, senyap ni? Haa, <laughs> ha, okey, okey, tak apa, tak apa. Okey, yang ini? Ha, ini pun sama kita masuk dia punya. Tangent X sama dengan negatif satu. Negatif ni, jadi tangent negatif di mana? Tangent negatif di sukuan dua dan sukuan yang keempat. Nampak negatif satu, negatif tu menunjukkan sukuan dia. Jadi tangent negatif di sukuan dua dan sukuan yang keempat. Jadi awak tolong tulis sudut rujukan. Kalau ada negatif ni tulis sudut rujukan. Tangent pindah jadi tangent sungsang. Negatif jangan tulis. Tulis satu je. Ya. Ha, negatif ni tak payah tulis sepatutnya. Jadi bila cikgu kira tangent sungsang satu dapat 45. Ha, tolong padam negatif ni. Ya. Tangent sungsang satu dapat 45. Jadi kedudukan negatif untuk tangent diskuan 2 dan diskuan yang keempat. Ha, jadi tangent negatif diskuan 2 dan 4. Ha, skuan yang kedua, ni betul kan ni skuan yang kedua bukan 3. Eh? Skuan yang kedua, 180 gunakan formula ni. Tolak dengan 45 dapat 135. Kemudian skuan yang keempat gunakan formula ni. 360 tolak dengan 45. Ha, dapatlah 315. Uh, inilah dua sudut untuk tangent negatif satu. Eh. Jadi betulkan eh, skuan satu ni. Uh, skuan ni, cikgu tulis tiga ni, betulkan dua. Eh. Kemudian dekat sudut rujukan ni, tangent uh, negatif satu ni hilangkan negatif. Eh. Tinggalkan satu saja supaya dapat 45. Eh. Boleh ya? Eh? Uh, itu kaedah lah. Boleh Okey. Eh? Okay. Steady ya. Eh. Ha, ni satu contoh lagi. Ha, ni. Dia tak boleh jawab soalan ni. Tak boleh jawab sebab ada dua sebutan berbeza. Satu sin, satu kos. Berbeza sebutan. Jadi macam mana nak ya daripada dua sebutan tu nak lahirkan satu saja sebutan. Sebab situ ada dua sebutan berbeza tu satu sin, satu kos. Berbeza. Jadi apa yang perlu cikgu buat untuk jadikan satu sebutan, cikgu darab dengan dua so darab 2 di kiri darab 2 di sebelah kanan ha, dapat yang inilah dan kita tahu bahawa 2 sin y cos y berasal dari formula sin 2y 2 sin y cos y datang daripada formula sin 2y nampak ni anak-anak daripada dua sebutan lahirlah satu sebutan sahaja dan lepas tu pindah sin ke kanan jadi sin inverse jadi sin inverse 0.6428 ni kalau cikgu tekan calculator, aa, dia sudut dia 40. Dan awak kena masuk pusingan 2 ni. Bermakna kena masuk pusingan 1 bersama dengan pusingan 2 sebab 2Y. Jadi apa yang cikgu bagi ni pusingan 1. Eh. Jadi sin positif pusingan 1 di skuan 1 sudut 40. Pusingan 1 di skuan yang kedua 180 tolak 40. Kemudian kita masuk pusingan 2. Pusingan 2, diskuan 1. 40 tambah 360. Kemudian, ha, ni. Skuan 1 ni. Ha, ni. Bukan skuan 2, 3 ni. Ha, betul kan? Skuan 1. Lepas tu, pusingan yang kedua, kita pilih di diskuan yang kedua. Ha, skuan yang kedua ni. Skuan yang kedua. Eh. Bukan skuan keempat, skuan kedua. Skuan yang kedua, 540 tolak 40. Betul kan ya anak-anak? Sekuan 3 ni tukar 1. Sekuan 4 ni tukar dengan 2, Eh? Kemudian bila kita kira satu persatu, dapat sudut ini. Oleh kerana cikgu nak sudut Y, jadi pindahkan dua-dua dua ni ke sebelah kanan, bahagi dua dengan setiap nombor yang berada di sebelah kanan. Itulah sudut Y. 20, 70, 200, 250. Keempat-empat sudut diterima dalam jawapan sebab tak sampai 360. Sebab dia kata sudut tu sampai 360. Jadi sudut paling besar 250. Belum sampai lagi 360. Bermakna keempat-empat sudut diterima sebagai jawapan. Jadi kalau nak dapat markah penuh, kena bagi empat jawapan lah. Anak-anak semua. Eh? Boleh eh? Okey kita okey ni? Ha, cikgu dah pergi ke muka hadapan. Macam mana Farzana Dania? Boleh ikut tak hari ni? Boleh. Ah, ha, uh, saya yeah. saya keliru time yang tadi tu macam mana saya tak faham sangat yang macam mana dia boleh pergi kat sukuan satu, sukuan dua tu. Iaitu, iaitu dia melibatkan kedudukan. Ha? Iaitu awak kena tahulah kalau sin positif dia duduk di sukuan satu dan dua. Ha, tu kena tahu tu. Kalau tangent positif sukuan satu dan sukuan tiga. Kalau kos yang positif di sukuan satu dan empat. Ha, ingat tu. Dan uh, cikgu akan sambung lebih lanjut cerita dia pada uh, minggu hadapan. Jadi itu sahajalah yang dapat cikgu bantu pada hari ini. Mohon maaf kalau cikgu terkasar bahasa. Mudah-mudahan semua mendapat ilmu yang cikgu sampaikan pada hari ini. Boleh ya? Okay.